Okey, kita mula. Cak, saya share kejap. Testing, testing. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Okey, Alhamdulillah. Boleh? Testing, Testing. Bismillah. Assalamualaikum. Testing one two. Testing one two. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, puji kamera sendiri nampak? Puji setup sendiri nampak? <laughs> Tak, memang baru cantik set up Terima <laughs> <Memang> Masih. <say. laughs> Tapi serinya tetap yang dia tengah. <laughs> Macam mana? <laughs> Abang Zak? Okey. Okey. Kita ada Ustaz Zaki, kita ada Abang Zak. <laughs> <laughs> Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Kita mulakan majlis dengan nama Allah subhanahu wa ta'ala Kita bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah Dan baginda Nabi SAW adalah pesuruh Allah Kita memuji dan memuji Allah subhanahu wa ta'ala Dengan segenap puji-pujian yang selayaknya bagi Allah saya mohon kepada Allah untuk menyampaikan salam dan selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada ahli keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para sahabat baginda para tabi'in tabi' tabi'in tabi para ulama auliya syuhada salihin dan sekalian mereka mengikut jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hinggalah ke akhir zaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam kita berbicara berkenaan dengan Allah Subhanahu wa taala dan sifat-sifat Allah, dia membuatkan kita semakin hampir kepada Allah Subhanahu wa taala bukan semakin jauh. Semakin kenal kepada Allah Subhanahu wa taala dan semakin ingin mempergiatkan lagi ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Abang Zaid, should I be concerned? I don't see my video here. Oh, so okay eh? Okay, okay. Saya So, lepas ni kalau hilang, no worries eh? Jadi itu yang pertama sekali. Sebab saya nak ingatkan diri saya dan semua ya, perbincangan berkenaan dengan Allah Subhanahu Wa Taala tentang hadisul jariah di mana Allah Subhanahu Wa Taala sifat-sifat Allah ialah ia berkenaan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan lupa benda tu. Kita bukan berbicara berkenaan dengan sifat-sifat ini for the sifat sake ataupun hanya untuk sifat-sifat itu dan kita lupakan yang mempunyai sifat. Sebab tu bila kita berbahas tentang isu ni kita kena berhati-hati semua pihak. Uh, kita bercakap tentang agung kita kena hati-hati ya. Yeah. Ini kita bercakap tentang agung segala agung. Malikul muluk, raja segala raja, Zul Jalali wal Ikram. Jadi saya berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, daripada mana kita datang sekalipun, aliran mana kita pun, selagi kita ikhlas untuk mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala, saya yakin Allah Subhanahu Wa Taala akan menerima ibadah kita ini. Tetapi jikalau pun kita mungkin ada kebenaran, tetapi kita tidak melakukannya dengan ikhlas, kita lakukan kerana kita nak menangkan nafsu kita, kita nak menangkan kumpulan kita, maka kita tak dapat apa-apa sahabat-sahabat. Ini saya bercakap kepada semua, kepada golongan Asyairah, kepada uh, geng-geng sidang kalam, juga kepada selain sidang kalam, kepada mereka yang menisbahkan diri mereka kepada gerakan salafi, sama ada yang moderat ataupun yang keras, ataupun Timiun, atau ataupun yang mungkin tak ada masalah digelar Wahabi, ataupun yang bukan Wahabi, yang bukan asyari yang mungkin Sufi, Wujudi. Selagi mana kita berusaha dengan sedaya upaya untuk mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala, ya kita boleh buat salah, kita boleh buat silap, tetapi kalau kita jujur dan ikhlas, insya Allah satu hari nanti Allah akan tunjukkan kebenaran kepada kita. Tapi kalau daripada awal tak ikhlas, daripada awal masuk nak bergaduh, daripada awal masuk ni, dia tengok macam football club, macam peperangan kumpulan, macam peperangan kumpulan gangster. Kadang-kadang nampak macam tu. Maka kita akan rugi dunia ni akhirat. Semua penat lelah kita, dialog yang kita buat, ataupun debat, ataupun penulisan, ataupun komen-komen, berbalas-balas komen, -komen, berbalas -balas komen yang menjadi concern kita adalah adakah ia diterima Allah Subhanahu Wa Taala. Sama juga dengan yang like, yang baca. Awak baca pun penat. Awak dengar pun penat. So, saya bercakap benda ni dah berapa session? Daripada awal, dah dekat 5-6 session sebenarnya. Termasuk dialog. You have spent your time. How many hours? Satu session 3 jam. Cuba bayangkan. Dan cuba bayangkan kalau 3 times 5, 15 hours itu tidak dikira Allah SWT sebagai amal soleh. Ia ialah satu sesi yang merugikan awak dan juga merugikan saya kerana bila awak tak mengambil manfaat daripada sesi ini saya pun rugi kalau awak ambil manfaat saya ikhlas awak ikhlas insyaAllah walaupun mungkin kita ada silap di situ dan di sini kita akan selamat insyaAllah Allah. selagi kita bersyahadah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dan kita berpegang kepada rukun iman, rukun Islam, insya-Allah kita semua akan akan selamat. Itulah firqah an-najiyah. Al-firqah an-najiyah itu besar. Ya. Yeah. It's a broad road. Dia bukan satu jalan yang sempit. Dia adalah satu jalan yang luas. Ada yang jalan di hujung, ada yang jalan di tengah, ada yang jalan zigzag, ada yang jalan pusing-pusing. <laughs> kita nak jalan terus. Jalan yang shortcut, yang cepat, yang benar. Tapi itu bukan bermakna kita berkompromi ataupun kita membiarkan, mengenepikan apa sahaja perbezaan doktrin yang ada. Sejujurnya saya melihat apabila kedua-dua belah pihak bertegas mempertahankan pendirian mereka it is actually beneficial for the both of us golongan asyairah yang mendengar hujahan balas daripada sahabat-sahabat kita di belah sana ramai yang tak tahu pun sebenarnya asyairah tu apa bila kena serang bawa dia kelangkabut betul tak baru cuba nak cari eh sifat 20 ni apa sebenarnya yang eh, diorang kata Aristotle Aristotle ni betul ke kan Kenapa 20 sahaja? Kenapa bukan sifat 13 ke? Sifat 7 ke? Kenapa ada berlaku perbezaan ini? Jadi kita lihat, kurungan syairah pun, dia telah balik dia punya tradisi. Dia tanya guru-guru dia. kan Dia baca balik buku-buku dia. Bagus. Dia memahamkan kurungan syairah terhadap aliran syairah itu sendiri. Dan sahabat-sahabat kita dekat sebelah sana pun, bila mendengar lontaran balas daripada kami, saya yakin ada yang goyang eh betul kami tak terfikir benda ni. Bila dia tak terfikir, dia akan cari jawapan. Dia akan tanya guru-guru dia. Dia akan baca mungkin buku-buku Ibn Tahimiyah, Ibn Qayyim al-Jawziyah. Dan mungkin dia dapat jawapan balas. Mungkin kita tak setuju dengan jawapan balas mereka. Tetapi paling tidak, bagi saya, bagi saya, ini menyuburkan budaya ilmu di kalangan orang Islam. Dan bagi saya, benda ni adalah keunikan umat Islam. We take theology seriously damn seriously. orang luar mungkin boleh tengok apa lah orang Islam ni duk sibuk benda ni. Orang dah naik ke bulan kan. Uh, dan nak pergi ke Marekh. Orang Islam ni masih berdebatkan isu yang dah 1400 tahun. Tapi bagi saya ini satu kebanggaan kita sebagai umat Islam. Kita perlu preserve ni. Masalah yang berlaku kepada orang-orang yang agama dia datang sebelum Nabi Muhammad SAW datang, dia tak preserve betul-betul. Betul tak? Dia orang tak preserve betul-betul. Dia orang sambil lewa. Akhirnya berlaku penetration. Crack. Masuk kemasukan influence-influence yang bukan-bukan. Dan tidak ada penolakan yang betul-betul serius daripada teologian-teologian mereka. Daripada sejak hari pertama agama ini, kita tengok, sampailah ke hari ini, perbenturan dia sengit. Sebab we really take this very seriously. Dan bukan sahaja syairah ke salafiyah ke, kita tengok bahkan awal-awal tu, ha, mu'tazilahnya, bahkan aliran aliran dia very serious in saying that this is how Allah is. No, you don't tell me something else. This is what I understood from the Quran and the Sunnah, this is how Allah is. Are you trying to change what Allah is saying? So, most of us datang daripada latar belakang itu. Kita nak preserve benda ni, kita nak jaga betul-betul. Kita nak jaga tauhid dan versi yang kita fahami sebagai kebenaran sebagai ahli sunnati wal jamaah. So saya melihat ni sebagai satu kebaikan. Yes, berlaku ketegangan dan bila berlaku tegang ni dia baru berlaku serious competition. Bila berlaku serious competition, dia mengasah dua-dua pihak sekali. Saya dah ulang banyak kali benda ni. Ini yang membuatkan ilmu di zaman silam berkembang. Sebab dia was serious competition. Competition tu bukan untuk dunia, bukan untuk duit. Tapi sebab nak menangkan kebenaran yang dianggap masing-masing sebagai kebenaran. And dia serious about it. They don't say, tak apalah, You menang, you menang lah. Tak. Dia kata, no, oh, this is what I believe to be true. I want this to be spread to the society. I, I do not want that to be spread to the society. Aku tak nak itu disebarkan kepada masyarakat. Maka dua-dua lawan -dua, dengan sengit. Bila sengit, dua-dua akan jadi kuat. Ini satu perkara saya melihat, dua-dua akan jadi kuat dan orang luar yang tak faham dia memenang benda ni sia-sia buang masa bagi saya tidak walaupun saya mengambil teguran ya mungkin daripada beberapa pihak yang mengatakan kita ada isu-isu yang lain saya tidak menafikan benda tu dan saya yakin mereka-mereka yang berbicara tentang isu ini juga tidak menafikan kita ada isu-isu besar yang lain juga kan malayudraku kullu la kullu satu perkara yang kita tak dapat nak buat semua kita jangan tinggalkan semua betul dan kita tak boleh nafikan bahawa isu teologi ini juga adalah isu yang besar dan penting. Dan kenapa bagi kami, kami bermati-matian, pertahan benda ni adalah bagi kami, kalau dibiarkan, akan berputik bibit-bibit pelampauan dalam keagamaan. Dan bibit-bibit pelampauan ini dia mula kecil, dia takkan mula besar, dia takkan mula meletup terus melampau, tidak. Dia akan mula kecil, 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 Nanti tiba-tiba kita akan terperanjat dengan satu fenomena melampau yang telah tersebar. Perkara itu berlaku sebab awal-awal ilmuan diam. Ilmuan ambil inting. Oh, it's just a small matter. It's just a small matter here and there. Alah, tak kefir, tak sikit, tak ada masalah lah. Laknat, laknat, ajak-ajak mubahalah ni, okay, small matter. Tapi bagi kami, ini kalau dibiarkan, retak ini, dia akan membawa satu perkara yang lebih besar dan lebih membahayakan di masa hadapan. Yang ini bukan benda kecil, ini benda besar. Dan pelampauan selalu bermula dengan pelampauan dalam doktrin tentang Tuhan. Always remember that. It always begins from there. Your conception tentang Tuhan, kalau melampau, dia akan tumpah kepada pelampauan-pelampauan dalam bab lain. Okay? Saya bagi contoh mudah. Awak kalau tengok uh, antara perbenturan aliran syairah dengan Ibn Taymiyyah contohnya. Ramai perasan, oh ini hanya isu perbezaan tentang ayat-ayat sifat. Cara menafsirkan ayat-ayat sifat dan sebagainya. Tapi ramai mungkin tidak perasan bahawa perbezaan Asyairah dengan Ibn Taymiyyah ataupun Taymiyun adalah pada dasar epistemologi. Epistemologi ini adalah sumber-sumber ilmu yang boleh dipercayai. Ataupun apakah sumber-sumber ilmu yang paling kredibel sekali. Saya nak tanya sahabat-sahabat sidang kalam apakah sumber ilmu yang paling yang lebih kredibel bagi Ibn Taymiyah akal ataupun panca indera panca indera kalau syairah kita please much emphasis on akal sebab tu ada dalil akli dengan dalil nakli kita tak masukkan dalil hissi dekat dalam kita berbahasan tentang akidah. Sebab tu ada orang yang tanya, kenapa Ibn Taymiyyah ni bercakap seolah-olah macam nak menjisimkan Allah. Seolah-olah, saya kata, eh? sebab statement dia tu kadang dia iakan, kadang dia tidakkan. Dia punya position tentang jisim tak jisim ni sangat susah untuk kita clarify. Pengkaji-pengkaji pun, apa kita kata, ada pemahaman yang mutarib berkenaan dengan percanggahan dia punya pendirian tu. So, kenapa Tuhan itu seolah-olah digambarkan macam macam sesuatu yang berjisim kerana penekanan dia yang begitu keras kepada al-his indra berbanding akal kalau dalam asyairah kita place much emphasis on akal on reason dan indra tunduk kepada reason tapi Ibn Taymiyyah dia terbalik akal dia tunduk kepada indra So, in that sense, kita boleh kata Ibn Taymiyyah ni adalah empiricist. Dia punya manhaj ni manhaj empiricist even to the level of knowing God. Asyara, kita menghormati manhaj hisi empiricism untuk mengenal alam. Untuk buat kajian tentang alam. Tapi bila masuk bab uh, agama, di situ masuk akal dan nakal. Masuk wahyu, nas dan juga akal manusia. Sebab al-his, kita punya indera, tak ada kaitan dengan akhirat, dengan sifat Allah. Allah sendiri itu bukan satu perkara yang digapai oleh indera kita. Tapi bagi Ibn Taymiyyah, Allah digapai. Sebab tu Ibn Uthaymin, yang menjadi pensyarah kepada Ibn Taymiyyah punya works, juga mengatakan Allah ni hissi. Dia boleh digapai oleh indera kita. Ha, secara hakikat dia lah kan Asyairah kata kita boleh melihat Allah Subhanahu Wa Taala tu perbahasan yang saya dah ceritakan dekat dalam itu pun nanti kita akan buka insya-Allah. Jadi perbezaan pada epistemologi ini akhirnya menghasilkan perbezaan-perbezaan yang tajam ya, perbezaan-perbezaan yang yang tajam. Dan perbezaan-perbezaan itu dia bercambah dan membuat retak yang lebih besar. Hmm. membuat retak-retak yang yang lebih besar. Dan berkait juga dengan konsep Tauhid Tiga yang dibawa oleh Ibn Taymiyyah. Hmm. Kita belum buka tuntas tentang Tauhid Tiga ya, Ibn Taymiyyah. Dan Tauhid Tiga Ibn Taymiyyah ini mendapat manifestasi yang tertingginya adalah pada gerakan Syekh Muhammad Abdul Wahab. yang akhirnya membawa kepada pemikiran takfiri dan menumpahkan darah. Ibn Taymiyyah tak bawa ke situ. pada zaman dia tidak pernah bawa kepada pertumpahan darah. Saya yakin mungkin Ibn Taymiyyah pun tidak terfikir dia akan pergi ke situ. Idea dia itu. Uh, itu yang saya kata. Bila berlaku pelampauan, kita yang percaya benda itu sebagai pelampauan, kita kena tahan. Kita kena lawan supaya dia tidak bercambah dan besar. Yes, to us, it is satu bentuk pelampauan. Khususnya pegangan Ibn Taymiyyah tentang sifat-sifat Allah SWT adalah pelampauan bagi kami. Ya. Uh, dan saya tekankan apa yang saya kata tempoh hari tentang pegangan Ibn Uthaymin bahawa Allah Subhanahu Wa Taala sakit dan sebagainya. Itu adalah pendirian yang sesat. Dan saya akan jelaskan kenapa saya kata sesat. Saya tak cukup kata salah, saya kata sesat. Saya akan jelaskan pada hari ini. Baik. Saya tanpa memuang masa, saya terus kepada soalan Kapten. Uh, Kapten membawa lebih kurang 20, 20 lebih soalan. Eh 20 soalan. Satu video, lapan soalan lagi satu video, sebelas soalan. Tapi dalam soalan tu ada soalan juga. Dan Kapten juga mengatakan bahawa sebenarnya jawapan dah ada dekat dalam soalan dia. Okay. Dia nak beritahu bahawa he is actually not asking a question. Okay. Dia nak merefute saya, nak rat saya dalam bentuk bertanya soalan. Dalam bentuk ber bertanya soalan. Saya tak pasti kenapa dia melakukan begitu. Adakah kerana dia pun tak sure Adakah dia memahami pendirian saya dengan betul Atau apa Saya pun tidak pasti Kalau dia dah pasti pendirian saya apa Sebab dia dah ada kritikan balas Di dalam soalan dia dia kata Saya tak pasti kenapa dia masih lagi bertanya Adakah dia masih memberikan benefit of a doubt Then that's good lah Dia memberikan uzur Mungkin dia salah faham pendirian saya Okay So to clear dia eh? InsyaAllah pada malam ini saya akan memperjelaskan Pendirian saya Baik Soalan pertama yang ditanyakan oleh Kapten Hafiz Isu jambatan Adakah Antara Al Syairah dan Salafiyah Dia tanya saya Yes of course Betul Kenapa ia begitu penting Sehingga ia menjadi Isu pertama Bagi saya Kerjasama Antara dua aliran ini penting Dan masih penting Sebab Ada banyak persamaan Sebenarnya Begitu juga Asyairah dengan golongan Sufi yang mungkin tak sedar bahawa mereka lebih banyak cenderung kepada Ibn Arabi. Tetapi mereka tak sedar dari segi teologi ini implication. Mereka punya fokus adalah pada penyucian hati. Kumpulan ini juga sepatutnya ada kerjasama. Kan? Kita tidak mahu buat perpecahan. Perkara yang kita boleh bersepakat, kita kena kerjasama. Dan saya tak ada masalah pun untuk kerjasama dengan sesiapa pun selepas ini. We don't have a problem with that. Golongan yang tak berapa cerdik dia akan nampak ah tak akan kerjasama lagi kan. Buang membuang masa. Itu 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 yang kita kata small people. Small hearted and small minded people. These people sayang ni mereka yang paling bising. Kalau mereka duduk dekat tepi tidak akan berlaku uh, setegang ini. Tidak akan berlaku setegang ini. Jadi bagi saya penting. Uh, adakah bagi kapten Hafiz tak penting? Adakah bagi Ketua Hafiz cukup gerakan Salafiyah, bergerak sendiri, selesaikan semua masalah umat dekat Malaysia ini sendiri? Bagi saya, tidak ada satu kumpulan dekat negara ini yang boleh buat semua sendiri-sendiri. Akan ada banyak kerjasama yang kita perlu buat sama ada kita suka ataupun tidak. Kalau benar, kita melihat kepentingan agama ini lebih tinggi daripada kepentingan kumpulan kita, kita akan kerjasama. Tapi, kalau kita first thing that we think about eh, kalau kita kerjasama dengan dia kita akan angkat dia nanti kan uh, kalau saya kerjasama dengan Captain Hafiz nanti uh, seolah-olah macam saya endorse Captain Hafiz masalah kalau itu concern pertama yang datang dalam minda saya dan bukan wait a minute we have a bigger goal kita ada enemy yang lebih besar untuk kita tentang bersama kita ada mudarat yang lebih besar kita tentang kena tentang bersama kalau itu yang menjadi concern pertama insyaallah tidak ada masalah tapi kalau petty issues yang menjadi Uh, concern pertama, sebelum nak bekerja sama, maka saya tak boleh nak cakap apa. Dan saya bukan berpendirian macam tu. Saya bukan berpendirian macam tu. Then you will be shocked that I am willing to work with people that you think that I will not and I will never work with. There's no such thing. Okay? Uh, kalau ahli politik boleh tunjukkan kita kematangan mereka, dia orang boleh bergaduh, macam nak, nak boleh saman menyaman dan sebagainya. Tapi still dia orang boleh ada pact bila datang kemaslahatan bersama sepatutnya orang agama yang bukan mengejarkan dunia bukan mengejarkan laba politik sepatutnya lebih mampu untuk buat begitu bila datang serangan-serangan yang lebih besar yes sekarang ni period mungkin sana sakit sini pun sakit yes tapi this will be forgotten this will go away kan dan saya tak ada masalah pun untuk forget all these things dan all the hurtful things that some people do Kan kita tak ada masalah untuk lupakan untuk kemaslahatan yang lebih besar. So bagi saya ini adalah isu yang penting. Kalau ada pihak menganggap tidak penting tak ada masalah. Kita kerjasama dengan sesiapa yang nak berkerjasama Siapa tak nak tak nak lah. Kan kita tidak akan uh, apa uh, <tuh -tuh menuntut kerjasama. Kan if you do not want to work together then you can go. We will work with someone else. No problem. Tetapi selagi mana kita boleh menjaga jabatan itu kita jaga. Dialog-dialog, debate-debate, Kritik-kritik itu perkara biasa. Kalau menganggap dialog, debate, kritik ini merobohkan jabatan, I will say, grow up. Yeah, grow up. This will not stop. Even inter-sect. Uh, ya yeah, Intra-sect and inter-sect ini takkan stop. You may think that you may stop with us. But trust me, between yourselves, this thing will continue. And trust me, between Asyairah pun akan ada inter-sect debate. Takkan setiap kali berlaku kritikan, debate, dialog keras saja, oh putus hubungan. Takkan macam tu. Itu dah macam budak-budak. Saya -budak. tak nak geng you, kan? Saya tak nak kawan dengan you lagi. Kan? Saya tak nak kawan awak lagi. Eh, saya ingat benda ini dah dah selesai waktu kindergarten kan. Uh, tapi dibawa walaupun umur dah 30, 40 lebih, 50 lebih masih dibawa sikap begini. Saya harap ini uh, bukan sikap yang dibawa oleh Kapten Hafiz juga. Baik. Ada soalan penting Kapten Hafiz tanya. Adakah perkara lain yang UND boleh dan akan buat untuk jambatan tersebut okay. Saya ingin mengingatkan kita sama-sama Bahawa manhaj Sidang kalam Daripada awal adalah Kita Nak kerjasama Kita kena Kritik Dan kita kena ketepikan dulu Elemen-elemen melampau Di kalangan diri kita dulu If you want to come together with me You jangan bawa orang-orang melampau Di kalangan you So kalau awak perasan Apa yang sidang kalam buat awal-awal Dulu orang anggap syairah ni dengan Sufi, uh, falsafi ni semua sekepala. Satu mazhab Asam Jawa kan. So what we do, the first thing we do is no. This is not us. Ini bukan kita. Kita buat internal criticism dulu. Sebab tu golongan Aswaja pula marah dengan kami, kan? Golongan Aswaja kata kita ni uh, Wahabi. Pada waktu tu kami dikritik dan dituduh Wahabi. Hanya kerana kami cuba nak mengeluarkan elemen-elemen pelampauan yang telah menyerap masuk di kalangan kami sendiri dan itu kami akui sebahagian asyairah dia terlalu berlembut dan lemah lutut dengan Ibn Arabi sehingga pelampauan batin yang dibawa oleh Ibn Arabi ini menyusup masuk dan diterima pakai oleh sebahagian asyairah so apa yang sedang kalian buat dulu macam mana kita nak kerjasama dengan sahabat-sahabat salafi kita kalau kita pun ada pelampauan ini so we have to cut this off kita kena buang ini dulu dan kita kena jujur. Dan kita buang ni bukan sebab nak kerja sama. Sebab memang dia melampau. Ada kerjasama ke tak ada kerjasama kita kena buang benda ni. Ha. Itu syarat pertama untuk kita bina jambatan ni. Soalan saya kepada Kapten Hafiz, adakah sahabat-sahabat Salafiah kita telah melakukan yang sama? Have you guys made serious tahzir? dan kritikan terbuka kepada elemen-elemen melampau yang menisbah gaya mereka kepada gerakan salafiyah. Atau sebaliknya, terdapat endorsement kepada pelampau-pelampau ini. Ini yang bagi saya, ini yang cukup problematik. You're talking about bridging, you're talking about working together. Tetapi elemen melampau di kalangan gerakan salafiyah ini, yang mengaku salafiyah, you may disagree that they are salafs dia salafis tapi dia claim to be salafis dia orang masih lagi berkeliaran mencampak minyak cetuskan api perbalahan di mana-mana buat fitnah sana sini dapat endorsement pula nah, Ini ni saya nak tanya kepada Captain Hafiz pula Captain Hafiz endorse Ustaz Kopiah ni dalam salah satu mesej Facebook dia adakah Captain Hafiz telah buat kajian yang menyeluruh terhadap siapa Ustaz Kopiah ni apa aliran yang dia bawa? Apa gaya yang dia bawa? Adakah bagi Kapten Hafiz Ustaz Kopiah ni membawa aliran moderat dalam gerakan salafi di Malaysia ini? Adakah Kapten Hafiz endorse sikap beliau? Sikap beliau apa? Kita bagi contoh dan kita bagi bukti pada malam ini. Kalau uh, Kapten Hafiz jujur untuk mengkaji kronologi dia Kapten Hafiz akan sedar bahawa asal-asal perbincangan antara Salafi dengan Syairah ni, perdebatan kritikan-kritikan ni, dia relax saja. Dia okey saja. Dia academic level. Sehinggalah masuk Ustaz Kopiah. Bahkan bagi saya, bagi saya, uh, kritikan uh, apa kita kata uh, Ustaz uh, Nawawi, dan mungkin kritikan balas uh, Ustaz Suhili dan pada awal itu pula program-program uh, yang diadakan oleh uh, sidang kalam bersama Dr Omar Muhammad noh itu semua bagi saya masih lagi pada ruang lingkup akademik belum ada orang datang campak campak minyak belum ada orang datang cetuskan api perbalahan sehingga datang Ustaz Kopiah betul apa yang dia nak dia nak mubahlah Betul? Bahkan sebelum itu sudah timbul isu apa? Persoalkan keislaman Ustaz Nawawi. Hanya kerana Ustaz Nawawi mengkritik Hab Al-Kirmani dan Ad-Darimi, Ustaz Kopiah... mengatakan bahawa kita wajib meragui atau mempersoalkan keislaman Ustaz Nawawi. Dan ada juga yang lain kata laknat kita laknat Ustaz Nawawi Saya nak tanya Captain Hafiz do you endorse such such things Hanya kerana Ustaz Nawawi kritik Harf Kirmani yang bukan pun nas bukan Quran bukan sunnah pendirian Harf Kirmani yang juga tidak diterima pakai oleh majoriti umat Islam dia datang campak minyak laknat dan apa wajib meragui keislaman Ustaz Nawawi Bukankah itu semi takfir? Orang tu kita tahu dia jelas-jelas Muslim. Kamu datang kata kita wajib ragui. What does it mean? We have to question his Islam. That means you you are asking people to jangan yakin dia ni orang Islam. Betul? At least doubt. Jangan yakin yang dia ni orang orang Islam. What kind of a statement is that? Ini kita cerita kronologi dulu. Ya, kita cerita kronologi. Kemudian pada Mei lima hari bulan Mei sorry dua puluh dua so, puluh tiga, kopiah dengan Sardinnya ya, mengeluarkan syarah dari berita sunnah dan jamaah. Okay. Dan ini bercanggahan dengan pegangan quips. Ya. Seperti yang dijelaskan oleh Dr. Rozaimi kan, dalam dialog ataupun Profesor, Profesor Razami baru-baru ini. Dia kata bahawa syairah maturidiyah termasuk dalam ahli sunnah jamaah. Betul? Sahih? Ustaz Kupiah kata, syairah bukan ahli sunnah. So, saya nak tanya kepada Kapten Hafiz. Kapten Hafiz endorse sekali benda ni. Ya. Hmm. So, yeah. You know, you know, before before, start... ha, ini before eh. Ni before 5 Mei Ni sebelum apa Sebelum antara Ustaz Suili Dengan Dr. Omar Dengan Ustaz Nawawi masuk Sebelum lagi Ustaz Kopiah Buat satu posting Masyarakat bukan ahli sunnah Dan fatwa-fatwa yang diambil semua adalah Daripada uh, Syekh Ibn Bas, Syekh Muhammad bin Ahmad Al-Jami Syekh Saleh al Fauzan, Syekh Abdul Aziz bin Abdul Rahman Al-Rajihi Syekh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Okey Pada 8 Julai, Ustaz Kopiah katakan masalah Ahlul Kalam ialah mereka sebenarnya mujassimah menyamakan Allah dengan makhluk. Ahlul Kalam ni, Ahlul Kalam ni luas tak? Ahlul Kalam ni termasuk Ahlul Hadis. Imam berhak Haqi adalah Ahlul Kalam di kalangan muhadisin. Nazar Ahlul Hadis. Ada Ahlul Kalam di kalangan maturidi. Ada halil kalam di kalangan asy'ariyah Ada halil kalam di kalangan pak madhab What kind of a statement is this? Mereka sebenarnya Mujassimah He is not careful with his words So Captain Hafiz, be careful of who you are endorsing Saya nak beritahu Hati-hati siapa yang awak endorse Dalam kad Captain Hafiz Nak tunjukkan your moderate style Kan, you menyokong orang Macam ni, you endorse Orang-orang uh, seperti ini Dia buat orang keliru Terhadap you punya position sebenarnya. Ya. Kapten Hafiz boleh kata, oh tapi saya tak sokong semua ni. Tapi Dr. Kapten Hafiz, kita baca mesej je. Kita biasa, kita baca mesej je. Semoga Allah merahmati Ustaz Skopja atas kerja keras beliau menjelaskan dan mendedahkan salah laku pihak tertentu dalam perbincangan mengenai sifat-sifat Allah. Kalau Kapten Hafiz gentleman, dia boleh berterus terang lah. Siapa pihak-pihak uh, tertentu itu yang dimaksudkan. Siapa yang Ustaz Kopiah tengah lawan? Yang Ustaz yang Kapten Hafiz menyokong. Ada pihak yang sering mendabik dada bahawa kononnya bersikap ilmiah, adil dan matang. Tetapi dia atau mereka lah yang menyelisihi sikap ilmiah, adil dan matang. Uh, kalau Kapten Hafiz uh, gentleman, berterus terang. Ia merujuk kepada siapa dan kumpulan apa. Ini bukan lagi sekadar berbeza pendapat tetapi sudah melampaui batas. Bagi contoh apa yang melampaui batas. Kan? Ya. Kapten Hafiz tengah bercakap tentang Malaysia ke atau satu kejadian di sebuah planet lain kita tak tahu. Kalau ia berlaku di Malaysia dan berlaku di zaman kita ini, you have to be clear who you are you talking about. Moga Allah kurniakan ilmu, kemudahan dan kekuatan kepada usaha Skopia untuk meneruskan usaha ini dengan cara hikmah lagi terbaik. Kemudian Ustaz Kopiah diposting Ustaz Nawawi Abdul Razak melontarkan label muatilah jahmiah kepada Ustaz Nawawi. Komen dia terdesak. Muatilah jahmiah. Sahabat-sahabat, dan Kapten Hafiz, saya nak tanya apa status akidah jahmiah sebenarnya? Apakah status akidah jahmiah? Bukankah mereka kafir? Jadi apabila Ustaz Kopiah nuduh Ustaz Nawawi Muaktilah dan Jahmiah Apa pandangan Kapten Hafiz? Baik Kemudian uh, Orang yang mungkin tak berapa faham Akan baca komen Ustaz Kopiah ni oh okelah tu dia tak kafirkan asyairah Tengok apa dia kata Dia tidak mengkafirkan asyairah kerana dia bersangka baik bahawa mereka jahil. Okey. Kalau orang awam, fine. Orang awam tak tahu. Tapi orang yang mengajar akidah syairah. Katalah bukan saya lah. Kita kata Syekh Said Fudah. Ya. Atau kat Malaysia ni kita kata Habib Ali Bakir. Ataupun Dr. Omar Muhammad Noh. Adakah Ustaz Kopiah nak kata mereka juga jahil mereka juga tidak tahu akidah sunnah itu apa jadi dia tidak mengkafirkan asyairah kerana bersangka baik mereka jahil so kalau dia yakin dan pasti mereka tahu apa mereka cakap maka bagi dia kafirlah ini tak jauh beza dengan Cik Muhammad Abdul Wahab punya pendirian dia mengatakan, oh kami hanya mengkafirkan golongan musyrikun. Bila tanya siapa golongan musyrikun itu? Oh, mereka yang pergi beristighasah dekat kubur orang orang, -orang soleh. Halal darah terus. Halal harta benda. <coughs> inna lillahi wa inna ilahi rajun. Boleh dikatakan kesilapan atas sebab uzur bila jahil. Bil jahil. Dan mesti dihujahkan pendapatnya. Orang yang mengatakan Al-Quran makhluk sebenarnya kafir. Tapi kita tak mengkafirkan asyairah kerana kita bersangka baik mereka jahil. Ini alasan yang foolish. So adakah anda tahu apa yang mereka tak tahu? Do you know what they do not know? Or what should they know in order for you to make takfir of them? Be clear. Kan? Kalau Asyairah tahu benda ni, A, B, C, dah baca buku-buku Ibn Taymiyyah, tahu pendirian Ibn Taymiyyah, Tolak juga, maka kafir. Then you are gentleman enough. Terhadap pendirian you. Buat. You buat statement macam ni, orang yang tak berapa cerdik, oh, tengok ini moderate. Ini bukan moderate, ini extreme statement ni. Ini extreme statement. Berbeza dengan salafi, asyairah as tidak berada di atas jalan ahli syurga yang diredai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, so dia mengatakan dengan pasti bahawa jalan asyairah as ni tidak diredai Allah Subhanahu wa taala. Bahkan mereka sudah merasakan ini pada Mei 5 hari bulan. Bahkan mereka sudah merasakan asyairah as sebagai ahli sunnah. Kalau asyairah as ahli sunnah, makanya mereka berada di jalan ahli syurga yang diredai Nabi. Dah tu buat apa hang ikut ajaran salaf ni? Bubah je lah manhaj salah ni. Semua ikut jadi asyairah. Kalau dah sama-sama ahli sunnah, buat apa berbalah. Ha. Ini dah bercakap dengan penuh emosi. Ha. Ini saya tengah cerita berkenaan dengan jalan yang ekstrim di kalangan mereka yang menisbahkan diri kepada jalan syarafiah hari ini. So, supaya Captain Hafiz, be clear of your position. Do you endorse all of this? Kalau you tak endorse, saya macam tak pernah dengar Captain Hafiz kritik Ustaz Gopiah. We hope from you Uh, as a moderate Salafi to come forward, criticize all these things. Kalau you tak criticize, adakah you setuju dengan pendirian macam ni? Pendirian yang membuat perpecahan seperti ini. Kalau diberi pilihan untuk rat Baltiniah atau rat Ustaz Nodros, saya akan rat Ustaz Nodros. Hmm. Kalau diberi pilihan untuk refute Baltiniah atau Ustaz Nodros, dia pilih untuk rat saya. Apa yang saudara-saudara faham? Asyairah lebih bahaya daripada... Bautinia. Sedangkan... Kalau kita rujuk kepada para ulama... Yang menulis kitab firaq Perbezaan... Firqah-firqah uh, uh, dalam Islam... Ulama kita jelas mengatakan bahawa Bautinia ini lebih teruk daripada Dajjal. Adalah satu kumpulan yang paling kafir sekali dalam sejarah. So seolah-olah... Kalaulah kami ini... Lebih diutamakan untuk dikritik... Seolah-olah kita... Post more danger. So kalau ini bukan statement yang melampau... Then what is this? Kapten Hafiz, adakah Kapten Hafiz setuju dengan segmen macam ni? Kalau tak setuju cakap dia tak setuju. Kan? Uh, cuma saya bimbang nama Kapten Hafiz terpalit bila Kapten Hafiz menyokong uh, orang yang mengatakan perkara-perkara seperti ini. Dan cukup uh, mulut yang cukup kita kata tidak beretika bagi saya. Pada empat hari bulan Februari, Ustaz Kopiah membuat satu hantaran dengan gambar Habib Omar bin Hafiz. Tajuk di atas, inilah monyet. Dan dia membawa satu nukilan. Al-Imam Rabi' bin Sulaiman berkata, Sami'atu syafi'i rahmatullah wa dhakar al quran wa ma yakulu hafasul furq, wa kana syafi'i yakulu al-qird. Aku pernah mendengar Imam Syafi'i radhiyallahu anhu mengingatkan tentang Al-Quran dan apa yang diperkatakan oleh Hafiz al-Fard. Maka Imam Syafi'i memanggilnya sebagai sebagai monyet. Seolah-olah dekat sini, dia nak mengatakan bahawa kerana Imam Syafi'i memanggil seorang ahli bid'ah yang cukup teruk di zaman dia sebagai monyet. Seolah-olah macam dia juga mengatakan Habib Umar juga adalah monyet. Hmm. Itu yang difahami. Awak tengok title dia, inilah monyet. Lepas tu ada gambar Habib, Habib Umar. So adakah Captain Hafiz endorse perkara-perkara seperti ini dan adakah jalan seperti ini advantages untuk gerakan Salafiah sebenarnya? Sebab saya concern, jujur saya concern kepada gerakan Salafiah moderate. Saya tak nak gerakan Salafiah moderate ini terpinggir atau dipandang ekstrim atau dipandang dengan syakwa sangka sebenarnya mereka pun ekstrim mereka hanya bersembunyi dan bertakiah saja. saya tak nak begitu sebab saya tahu ada di kalangan mereka yang jujur dan ikhlas tetapi apabila menimpil diri kepada orang-orang macam ni you tak boleh salahkan kalau ada orang ada sebahagian masyarakat menganggap sebahagian yang moderate pun sebenarnya tak moderate tak berapa nak moderate sebenarnya apabila endorse orang, -orang macam ni dan usah kopiah juga kaki tahzir secara sembarangan mentahzir tahzir Ustaz Syihabuddin. Ustaz kopiah mentahzir Ustaz Syihabuddin. Okey. Uh, apa? Dia berhati-hati. Letak gambar Ustaz Syihabuddin. Berhati-hati. Dia ni Asy'ari. Bukan Salafi. Ambil ilmu dari Asy'ari tidak menjadikan anda Salafi. Malah menjadikan anda Asy'ariyah. Oi, oh, lemah sungguh gerakan Salafi ni kan. Belajar dengan Asy'ari dia akan jadi Asy'ari. Adakah itu satu pengakuan yang bahawa hujahan Asy'ari ni sebenarnya lebih kuat? Walaupun kita relax kan? Uh, let the hujah do the talking and not so much the showmanship <coughs> hati-hati tapis-tapis banyak ajaran dia jauh dari landasan salafus soleh Allahu a'lam Kapten Hafiz juga bersama dengan Ustaz Syahbudin dalam beberapa program kan. Hmm. Jadi nasihat ni juga mungkin kepada Dr. Hafiz juga lah kan. Berhati-hatilah sebab kerjasama dengan Ustaz Syahbudin kan. Ini dikatakan oleh Ustaz Kemudian dia mentahzir lagi Ustaz Karni Idrus. Yang ini pun dia dah dia dah tarik balik. Orang dia gopoh kalau awak nak faham. Dia gopoh mentahzir, silap dia tarik. Macam tu ya. Dia mentahzir Ustaz Karni hanya semata-mata Ustaz Karni memuji Syekh Said Fudah. Dan Ustaz Karni pun bukan puji Syekh Said Fudah tentang akidah dia. Kita tahu Ustaz Karni tak setuju dengan akidah uh, Syekh Said. Tapi Ustaz Qarni nak menjadi seorang yang maudu'i, objektif. Yes, I may disagree with you in this matter, but this matter I have to praise you. You respectable dengan isu ni. Itu pun si Kopiah ni uh, datang uh, membuat statement yang macam ni. Kalau ini bukan membuat perpecahan, apa sahabat-sahabat? Saya seru kepada Salafi yang moderate ni, think about it. Think about it. Dan kami respon juga, kamu kena faham. Kebanyakan respon kami adalah semuanya kepada Ustaz Kopiah. Dan dia tahu kita respon kepada dia. Dan bahkan isu literal-literal-literal itu pun sebenarnya adalah kepada dia. Sebab dia yang jawab macam tu. Dan saya dah penat ulang benda ni tapi orang tak nak ambil tahu. Hmm. Ada siap tanya, siapa yang kata literal? Siapa yang kata? Siapa yang kata? Saya Kami dah letak screenshot, dah buat posting. kalau tak setuju, cakap. Kami tak setuju dengan apa yang Ustaz Kopiah jawab. Ini tak, tak ada tahzir pun kepada dia. Sedangkan ini adalah sifat-sifat yang melampau jelas. Nasihat buat Ustaz Karni. Satu ustaz muda yang banyak berjasa pada ummah, fasih lisannya tapi saya minta kurangkanlah merepek macam ni. Berpadepadalah doa angkat tinggi sangat ahlul bidah tu. Masa polemik tak ada pula kenyataan membela salaf yang dihina, membela Ibnu Taimiyah ke Ibnu Usaimin ke, tiba-tiba angkat Said Fudah Jahmi sebagai tokoh wasati. Hey, comes out just like that. Apa manfaatnya pergi angkat Syed Fodah, tokoh jahmiah moden tu konon wasati? Wasati celah mana? Kamu pun buka ahli sunnah bagi Syed Fodah. Apa manfaatnya angkat tokoh jahmiah? Dia dah jahmiah kan terus syairah ni. Eh? Majoriti orang Islam di Malaysia ni adalah syairah. Majoriti madhab states in Malaysia adalah syairah. Dan jahmiah ni kafir. Kalau ini bukan ekstrim, saya tak tahu. Ni baru satu soalan Kapten Hafiz eh. Saya Insyaallah, saya doa saya sempat habis. <tuk> Kalau betul lah syairah ni ahli sunnah, buat apa kita bawa manhaj salaf ke Malaysia ni? Ikut jelas lah syairah. Ikut jelas al syairah. Mereka pun ahli sunnah, bahkan ahli sunnah disepakati jalan ni benar. Buat apa kita bawa satu aliran yang menyelisih al aliran majoriti ahli sunnah juga? Nak buat perpecahan ke sama ahli sunnah? Jadi jelas al syairah ke semuanya. Very emotional person. Hmm. Lepas tu saya rasa dia dia pun terasa bila orang kata ada madakhali di kalangan mereka kan. Madkhala ni madkhilah ni adalah yang keras-keras di kalangan mereka. Dan saya nak beritahu bahawa geng-geng madakhilah ni adalah sangat bising sekarang ni. Ya, sangat bising. Dulu orang dah nasihat, jangan sepentas dengan ahlul bidah. Jangan bagi mereka meja kuliah. Hari ini terbukti ahli kalam memang tak pernah reda dengan akidah kita. Apa hasil takrib? Tai yang kita dapat. <laughs> Hasilnya ramai salafi yang terpengaruh dengan dakwah ahlul kalam. Ahlul kalam pijak muka kita dalam rumah kita sendiri. Tapi kita masih terhegeh-hegeh nak terima mereka sebagai ahli sunnah. Betul ke ramai yang terpengaruh dengan dakwah ahlul kalam? Takkan selekeh itu kamu punya akidah? Kan? Seorang so, yang biasa-biasa je, bukan pakar debat pun. Kan? Ceramah sikit-sikit dekat tempat kamu, ada yang sudah terpengaruh. Kan? <coughs> Hasilnya ramai salafi terpengaruh dengan dakwah halul kalam. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lemah sangat ke? Akidah kamu ni. Ha, lepas tu baru-baru ni. Isu Ustaz Abdul Mu'in. Tak apalah untuk tak bersetuju dengan Ustaz Abdul Mu'in. Sebab dia mengkritik dialog tu. Kan? Tapi tengoklah komen dia. Jangan tegur. Saya tegur hari tu terus gulam dakwah mengamuk. Dia maha guru tafsir. Terpaling untuk guru. Orangnya Ustaz Abdul Muin Syuf Tengok cara dia bercakap Tentang seorang yang lebih berumur Orang yang memang Mengaku Berakidah salaf Ajar tadabur Tak sibuk berpolemik Look at his language Saya yang bukan salafi ni pun Saya baca saya kata. Rasa macam nak uh, apa? Kita bukan setuju 100% Dengan Ustaz Abdul Muin Statement pun Sebab saya ada dalam dialog tu Kan, Maksudnya kritikan dia juga Adalah kepada kami Kepada sidang kalam Tapi bagi saya it's No problem itu pandangan dia don't make it a big issue kan dan apa yang dikatakan oleh Ustaz Kupiah ni bagi saya gadak lah lepas tu banyak kali ya, beliau buat posting, buat fitnah yang sangat direct, dia buat posting Ustaz Nurdros Nawawi Abdul Razak pun kata Imam Kurtubi pendusta Innalillahi wa'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is total fabrication. Can you imagine someone with a straight face can do it and tak ada minta maaf pun? Sementara Ustaz Nurul terus tengah live, saya nak tanya, betul ke Ustaz bersetuju dengan Nawawi Abdul Razak yang mengatakan Imam Darimi sebagai Mujassimah Sesat dan kafir? When did he say that? So, Captain Hafiz, you endorse semua ni ke? Kalau you tak endorse, you better criticize this. Kan... Uh, Kalau tak gerakan salafiyah sendiri akan buruk nama dengan Ustaz Kopiah ni. Dia akan burukkan semua, dia akan buat kita bergaduh. Lepas tu dia akan burukkan aliran salafiyah sekali. Dan saya juga ingin uh, ucap terima kasih juga kepada saudara Khad Al Khairis ya yang teguh cuba untuk menjaga adab dan menjaga uh, perhubungan. Ya, dia mungkin tak bersetuju dengan sidang kalam, tak ada masalah. Tapi hubungan dia jaga. Ini saya cukup respect kepada saudara Al-Khairis. Dan atas sebab itu dia di, di, diganasi bagi saya dengan komen-komen oleh Ustaz Kopiah. Bahkan Ustaz Kopiah pernah buat satu fitnah jelas kepada Ustaz Al-Khairis. Kepada Al-Khairis ini. Dia ambil satu posting. Al-Khairis ada mengkritik satu kumpulan gambar. Dan kumpulan gambar tu jahat menghina orang-orang yang dianggap orang-orang soleh lah oleh sebahagian pihak. Jadi Al-Khairis repost gambar tu dan kata benda ni tak patut buat macam ni. Si kopiah ni dia bagi kad sikit sahaja gambar tu seolah-olah Al-Khairis yang post benda tu. Captain Hafiz, think, think twice, think twice. Kalau Captain Hafiz benar-benar cerdik, dia akan kerjasama dengan kita. Yes, walaupun kita ada perbezaan, tapi think, think carefully, think wisely. Saya yakinlah Captain Hafiz adalah orang yang bijak. Dan saya tahu dia tak tahu semua ni. Kalau dia tahu, bagi saya mustahil dia endorse these things. Kalaupun dia kata Oh yang ni saya tak setuju Tapi bab lain saya setuju Then you have to be clear lah Lepas tu bila Al-Khairis tegur Dia mislead Dia misperceive Ataupun misrepresent Dia punya posting Dia tak minta maaf pun Oh pandai pula Kalau kena kat diri sendiri Hang kata fitnah Yang hang ungkit video lama Dr. Mazah bertembung dengan Madakhali tu apa? Nak suruh orang bergaduh ke? Talam, batu api. Tengok. Okay. So, orang-orang yang cerdik, yang waras, the wise ones among the salafi ke, asyairah ke, kita akan tolak orang macam ni. Sebab tu, saya tak respon langsung. Dia orang duduk tag, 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 tag. Dia ingat saya. Dan saya tak block. Sebab saya nak dia orang masih dah ambil manfaat daripada kita. Maybe sekarang ni dia orang tengah mengganas, menggila sikit. Kan? Nanti bila dia dah relax, dia akan terfikir balik, apa aku buat ni? Kan? Kalau saya block dia orang mungkin dah terputus hubungan. Tak apa, kita jangan block uh, tapi bukan bermakna bila you tag me, I read your messages. Kan? Banyak tag, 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 tag. Semua komen nak tag nama ni. I'm sorry, I don't read your messages. Kan? Sebab hmm. saya bagi chance, dua tiga kali tengok komen awak ni, kalau ilmiah apa, saya akan entertain. Tapi kalau dah dok merepek, you talking about things that you do not know, but you think you know, and you berkeras, I will not entertain you. So Ustaz Kopian ni saya akan terus ketepikan. Kecuali kalau dia berubah. ya Berubah sikap dia. Dan, bagi sahabat-sahabat yang nak tahu. Kenapa Ustaz Nudroh ni duduk sibuk dengan literal-literal-literal ni? Sebab itu sebenarnya adalah kriptonite mereka. Kriptonite Taimiyun. Okay? Dan, Taimiyun-Taimiyun yang lain ni cerdik sikit dia tak nak tak nak kata macam tu. Kami tak kata literal literally literal. Dan kami pun tak nak takwil kata. Tapi padahal dia takwil jugalah. Kan macam apa Ustaz Salman buat dalam majlis tu. Dia takwil tapi dia kata dia tak takwil. Kan? He already prove our point dah semuanya. Kan walaupun dari segi presentation memang betul, saya kata saya bukan selevel dengan Ustaz Salman. Tetapi dari segi point dan penghujahan is clear. Apa sahaja yang kita buktikan selama ni memang itu. See, they cannot answer that question. Dan itu memang satu soalan yang akan memerangkap sesiapa saja yang berpegang kepada akidah Ibn Taymiyah. Bukan sangat nak perangkap. We want to show you that you are not consistent. You are not consistent with your uh, belief system. Belief system you ada loophole yang sangat jelas. Yang yeah, you tak gentleman enough untuk be frank about it. So saya pernah berdialog dengan Ustaz Kopiah dia masuk ke Facebook saya. Saya tanya dia, adakah kamu percaya Allah Subhanahu Wa di atas langit secara literal, di langit bumi dia turun secara literal dan di hadapan orang secara literal? Ustaz Kopiah kata, "Ya, yeah, literal." Hmm. So saya tanya, dalam Facebook pusing saya saya kata, "Adakah ini akidah salafus soleh?" Adakah ini akidah yang juga diendos oleh gerakan salafi di Malaysia? Kalau tak cakap tak, tak ada orang respon betul-betul. No one dares to say no, yes. That's why to me, this is not gentleman. If you disagree, say you disagree. Jangan kata, oh saya kata literal, Allah diturun ke langit bumi, tapi dia tidak berada di langit bumi. This is a joke. This is a joke to language. Paradoxical. Paradoxical. Dan dia siap kata, tanya orang awam. Kefahaman orang awam. Itulah yang orang awam faham. Tuhan bila turun dekat langit bumi, dia berada dekat langit bumi. Itu yang orang awam faham. Kalau ambil literal. Dia siap kata lagi seperti yang orang awam faham. Tapi kalau Tuhan dekat atas langit, secara literal, dia mesti betul-betul dekat luar alam. Tapi bila Tuhan dekat langit bumi, dia bukan dekat dalam alam, bukan dekat langit bumi. Kan merepek tu. Itu akidah yang mengarut. Minta maaf saya kata. Yeah, you have to defend your position. Jangan ingat lepas dialog dah selesai tak? You don't have an answer for this. You have to akui benda ni. Dan you dah buka satu pintu contradiction dalam agama kita. Yang kalau you defend, anak-anak muda kita ni yang dapatkan jawapan dia kata, ni ada contradiction dalam agama Islam ni. Sebenarnya bukan contradiction pada agama Islam, tapi contradiction pada pegangan temiun yang mereka tak nak mengaku sampai hari ni. Lepas tu duduk sibuk, menang, menang, menang. Itu delusional, sahabat-sahabat. Delusional. It's beyond comprehension, Ustaz. Ha. Huh. The main issue of the dialogue is about that, betul tak? <laughs> Itu background story dia. Kita tengah bahas isu that and then saya masukkan isu hadis jariah. Tapi dia orang bawa kepada riwayat hadis jariah. Riwayat, riwayat, main riwayat. No, we will not fall to that trap. Orang awam yang tak tahu mungkin fall into that trap. But we know what we are talking about. And we know where, what game are you playing. Yes. Isu dia clear sebenarnya kan? It's very clear. Kemana kita nak bawa. Dan apa isu dia? Dia isu takwil, isu isbat, isu tafwil. Asyairah mi position consistent. Very clear. Bila ada akarinah, perlu ta'wil kita ta'wil. Dan kita tak kata ta'wil tu ta'ud. Seperti Ibn Taymiyyah dan juga Ibn Khayyam al-Jawziyah. Dia orang kata bahawa majaz ni ta'ud. Ta'ud tu ta apa? Ta'ud ni macam setan. Setan pada agama ni adalah majaz. Kiasan. Dan mentakwil Itu ta'ud pada agama. Tapi bila cek buku dia, berlambat ta'wil. Bila kita kata ini takwil, oh tak, itu bukan takwil. Itu tafsir bil lazim. Hello, siapa yang pakai UP term? Di kalangan ilmuan Islam. Dalam disiplin ilmu bahasa, ada orang pakai tafsir bil lazim. Orang pakai takwil, orang pakai majas, orang pakai hakikat. Tak nak ikut, tak nak ikut majoriti punya ilmu bahasa, ilmu tafsir. Buat satu terma sendiri yang sebenarnya tak beza dengan apa yang kita cakap. Sengaja nak buat ini saya kata academic hooliganism. You're talking about the same thing But you create a new term And then you say No, we are different <coughs> Itu yang buat perpecahan. jahat You nak kesatuan You ikut Sudah ada Science Of bahasa Usul Di kalangan majority Dah established You datang Bukan orang yang Diterima pakai Sebagai rujukan dalam Islam bawa satu istilah-istilah yang langgar istilah-istilah ni lepas tu nak orang pakai tu pula sebab tu hari tu saya tak layankan Ustaz Salman tanya uh, apa hakikat maksud apa no no you know what I'm asking you dia tahu apa saya tanya dia tapi dia tahu orang awam tak tahu bila dia lontarkan confusion itu yes orang awam akan oh betul juga mana satu mana satu do you guys even know what he's, he's talking about Hakikah lugawiya, zahir ifradi, zahir tarkibi. Saya pernah jelaskan dalam kuliah saya. Zahir ifradi, zahir tarkibi. Seperti yang dipegang oleh Ibn Taymiyyah. I've talked about it. I know what you're talking about. But we are having a dialogue. There's a public here. Orang public faham apa maksud literal, apa maksud uh, uh, non-figurative. At least itu dia orang boleh google senang. Kenapa you nak, oh ini lorawi ke, urfi ke, syar'i ke? Orang awam tak tahu. Tapi bukan susah pun. Nanti saya jelaskan apa maksud dia. Dan sebenarnya tak lari pun. Sebenarnya dia boleh jawab soalan tu. Boleh. Dan dia tahu apa saya tanya dia. So this begs a question. Why are you not answering the question? you know what I'm asking you. This is the crux of the issue, sahabat-sahabat. All this dialogue, all this debate is there. Ada tak ta'wil dalam agama ni? Boleh tak ta'wil ayat-ayat sifat? Dia orang nak kata tak boleh, tak boleh, tak boleh. Lah, Las kena trap dekat sini. Lepas tu dia lari kepada, oh, Ustaz Nudus tak tahu hadis. Hmm. Kan. Ustaz Salman pun baru-baru ni ditanya lagi. Dia minta maaf kalau dia tercakap benda macam tu. Memang you cannot say I do not know hadis. You cannot say that. Kan? Itu ada satu kenyataan yang tak betul. Saya tak tahulah Ustaz Salman say directly ataupun tidak tapi ada salah seorang moderator tanya dia. Moderator tu kata saya pun dia kata dia pun tak setuju lah kata Ustaz Nur Ustaz tahu hadis. Cakap macam dia tahu hadis. Betul lah. Macam mana kita nak kata kita tak tahu hadis? Kan? Kita belajar masalah hadis, kita belajar hadis. Kita, kita bukan tak tahu hadis. So it's wrong to say that. Uh, jadi, uh, jadi ada kau Captain Hafiz setuju literal, literal, literal. Be clear, then don't beat around the bush lah. Uh, macam macam Ustaz Salman. Apa maksud literal? <laughs> apa maksud figuratif? <laughs> no, don't don't play the game with us, kan? Uh, it's not that we do not know the apa kita kata perbezaan. Okay, apa? Okay, nantilah nanti kita bincang pasal uh, Zahir Ifradi dan sebagainya. Jadi ini ini ni kita kata Jawapan pertama kepada soalan pertama Jadi nak kerjasama Adalah Kita kena ketepikan Bahagian-bahagian yang melampau di kalangan kita dulu Sebab selagi ada yang melampau-lampau ni Hidup bertinggi Dia orang yang akan campak batu Dia orang akan ada crossfire There will be crossfires between these two groups Dan the moderate ones akan tertarik Untuk join in And you see with your own eyes what happened Sampai orang keliru siapa yang start ni Kan? Kenapa sidang kalam jadi macam ni? Kan? Kenapa dia jadi macam ni? Kenapa dia orang cakap macam ni? Biasa kita Always trace back Always go back to the chronology Tapi oh, sidang kalam hari-hari kritik Syekh Hussain itu tu kritikan akademik Anyway, we have no problem Kalau you all nak kritik Imam Buasan Asy'ari ke Nak kritik Imam Ghazali ke Kritik tanpa campak api Kritik, no problem Continue, do that Tapi kalau you anggap kritikan dia dah dikira sebagai bergaduh That means you're not ready for this Then don't come into this This is not for you Leave this discussion Kalau nampak orang berdebat je Nampak macam bergaduh You pun jadi panas That means this is not for you You kalau ada sakit jantung pun It's, it's memudaratkan untuk you Some people get stressed out Eh, serious eh, real eh People yang into this Tau ustaz no, saya sokong ustaz no Apa jadi ni kan Kenapa ustaz no mengkritik jalan salaf dan sebagainya kan <laughs> Firstly, you don't even know my position I've been saying that I'm Ash'ari from the very beginning. I've been criticizing Ibn Taymiyah and Syed Muhammad Abdul Wahab from day one. You terlepas pandang semua tu sebab apa you shock sangat I kritik Bautiniyah kan? <laughs> you terlepas pandang I've been talking about that from day one. Lepas tu sekarang you nak action-action kecewa. Ha, dah ni. You kecewa ke you tak kecewa ke? I will go on. Kan? I'm so sorry. Saya bukan kat sini untuk please people kan? We're not here to please people. Alamak, we are losing crowd lah. Kan? Orang dah tak dengar video kita lagi lah. Oh no no we have to change. No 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 we don't care about that. Seriously. Kan kalau kita care from day one kita tahu ma macam mana nak dapat the biggest crowd. Kan it's not difficult. Where to get the biggest crowd? You kalau nak seriously sahabat-sahabat, you all semua dah tahu the recipe. Kan? You know where the crowd is. It's not that difficult wallahi. It's very easy. Kan? Tapi tak apa. Kita nak tolak dua pelampauan. Dan kita nak cari jalan tengah. Sukalah siapa yang suka, bencilah siapa yang benci. Berkawanlah siapa nak berkawan, berpisahlah siapa nak berpisah. Kan? Okay. Kawan-kawan. Okey. Lepas tu nak jaga jabatan ni teruskan dialog, teruskan debat. Saya tak ada masalah Dr. Captain Hafiz buat uh, kritikan. No problem, continue. Bismillah. Kan? Tapi jangan buat macam apa Ustaz, Ustaz Kopiah buat. Jangan buat macam tu. Uh, kritik, nak sindir-sindir sikit tu tak ada masalah lah. Itu semua tidak boleh dielakkan kan and this is a kita kata ini adalah satu medan yang serius if you jiwa tak kuat you jangan masuk kan if you can't stand the heat you don't come into the kitchen jangan kan? uh, you jangan ingat dekat dalam ni semua lavi davi kan tak people will expose you if you're wrong people will expose you orang tak kisah you malu ke you tak malu ke tak ada sebab ini nak jaga agama Tuhan ni kan orang berbuang merepek you kena kata dia merepek itu eh nanti dia malu nanti. Kan? Macam sikit hari lepat kan? kan? Ha? Nodros ni tak fikir ke aku ada keluarga? Kan? Ha? Yeah. Kakak aku malu, aku punya keluarga <laughs> Hello? You kalau fikirkan keluarga, you, you tak tulis benda benda bodoh. Betul tak? You jaga mulut you. You jaga you punya maruah diri you. You jangan nak salahkan orang bila orang kritik you. You kata orang pula yang memalukan anak bini kau ataupun kau punya keluarga. You are the one who did this to them. By writing all this nonsense and cannot stop yourself from doing that. Remember This field Akan ada orang yang jaga Dan dia will jaga vehemently uh, So you want to come in You better come in prepared Jangan ambil cakap sembarang Lepas tu bila orang kritik Ya eh, apa ni Kenapa kasar sangat dengan saya Kenapa kritik saya macam ni kan Salah-salah Jangan kata saya salah Macam tu kan Message saya secara private kan? uh, Cakap baik-baik dengan saya kan Oh You bila cakap tak fikir kan uh, Lepas tu bila orang dia oh, Kritik privately You have to critique privately Tak betul Okay lagi satu, soalan yang seterusnya. Ibn Usaymin pandangan sesat. UND kata, tanya Salafi'ah lain. Yes, saya kata bahawa pandangan Ibn Usaymin yang mengatakan Tuhan bos, boleh bosan, Tuhan bosan, Tuhan sakit, Tuhan ada kain selendang, Tuhan ada kain... Macam-macam <tuh> benda lah yang dia cakap. Lepas tu saya kata, tanyalah Salafi'ah lain, suju tak dengan pandangan tu? Kalau atau nak tahu, Majlis Salafiyah pun Tertolak apa yang dikatakan oleh Ibn Usaymin Mana boleh nak kata Allah sakit Lepas tu dia kata, sakit yang tidak memutarakan See, they are always contradictory in terms They have no respect for language <laughs> Tadi kata, turun dekat bumi Langit bumi secara literal Tapi tak ada dekat langit bumi Sekarang ni dia kata Azza, yata azza Tetapi dia tidak ada doror Kalau awak buka kamus ada tu apa? Doror Dia sakit tapi dia tak sakit Dan macam tu lah Sakit yang layak bagi Allah Tapi tidak sakit What are you talking about ni? That is why Seorang bekas Kita kata Salafi Sheikh Khalid Bahamid Belajar dekat Medina eh, Belajar dekat Mekah dan sebagainya sekarang ni dia ada projek Isqatus Salafiyah. Isqat. Dia nak jatuhkan gerakan Salafiyah ni. Sebab dia kata apa? Aku dah cuba menasihati dengan baik ulama-ulama dekat Yaman yang Salafi-Salafi keras ni. Diorang tak suka dialog dan diorang tak boleh jawab. Dan diorang banyak guna character assassination. So, we have to begin this project of menjatuhkan. Nah, itu projek Syekh Khalid Bahamid. Dia merujuk kepada geng-geng Salafi yang keras-keras melampau ni. Apa dia kata? Dia kata masalah diorang orang ni adalah dia orang banyak buat tanakut akli. Sebab dia orang tak belajar mantik betul-betul. Pada dia orang tak ada masalah. Apa masalah dia kata Allah sakit tapi tidak memudaratkan Allah? Eh, sakit itu dah memudaratkan lah. You faham tak apa yang cakap? Do you even understand the words that you're using? Kalau Allah boleh disakiti, maksudnya Allah boleh dimudaratkan. Sakit itu mudarat lah. Doror. Azah yang ni doror. Bukalah kamus. Dia kata azza tapi tidak ada doror. Tangan-tangan macam tang tangan. Tangan-tangan. Literal tangan. Tapi bukan macam tangan kita. <coughs> tapi bukan anggota. Tangan-tangan. Seperti yang orang awam faham apa benda lah. Orang awam faham tangan apa. Orang awam tang faham tangan apa. Lepas tu kata, oh bukan tu. Do you even know what you're talking? Do you even know how to talk? You tahu tak bercakap macam mana? Sebab tu belajar mantik. Belajar dilalah belajar usul fik, dia akan ajar semua ni dia nyawakan perasaan eh we have been talking nonsense all this while lah. lepas tu bersembunyi sebalik oh, ni akidah salaf salaf tak cakap benda tu salaf is not full of contradictions now so dia nak tanya saya dia kata so kalau tak setuju je kata sesat ke ya yeah, saya mengatakan bahawa Ibn Uthaymin punya pendirian ini sesat bukan sekat salah. Apa beza sesat dengan salah? Sesat ni adalah satu pendirian yang berdiri di atas batu bata prinsip mazhab yang rosak. Dia bukan came out of nothing. Ya, ada orang boleh tersalah. Ada pandangan tertentu yang silap. Tapi kesilapan dia tu tak sesuai dengan usul mazhab. Prinsip mazhab dia sendiri tapi Ibn Uthaymin punya dok kata Allah sakit Allah busan ni konsisten dengan usul mazhab dia. Dan usul mazhab dia apa? Kalau awak tengok dia percaya bahawa Allah ada sama sikit dengan kita. Ada persamaan antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang tak ada adalah identical. Kita ada sedikit persamaan dengan Allah tapi tidak identical. Ini lagi satu statement yang merepek. Bila merepek secara bahasa dan logikal Kenapa saya kata merepek? Sebab saya dengan awak pun Kita ada persamaan tapi we're not identical No, human being is identical to any other human beings. Even identical twins are not truly identical Their roh is not the same So bila dia kata kita ada persamaan dengan Allah Tapi tak ada memasalah Memasalah tu identical, exactly the same Memanglah orang faham benda ni, orang tahu Budak-budak pun tahu Al-Sunnah, Al-Asy'ariyah, kita mengatakan bahawa apa? Kita mengatakan bahawa tidak ada persamaan langsung antara Allah dengan kita. Laisa kamithlihi shay'un. Tak ada sesuatu pun, tak ada sedikit pun, tak ada apa-apa pun yang sama dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sama secara identi identical penuh ataupun secara serpihan. We do not say ada persamaan langsung. Tu Allah ada sifat sama. Kita pun mendengar Allah melihat, kita pun melihat. Allah Subhanahu Wa Taala wujud, kita pun wujud. Tu tak kata sama ke tu? Ha, uh, ini sahabat-sahabat kena faham jawapan ni. Okey. Allah mendengar, kita mendengar. Allah Sami', kita ada samak, kita boleh mendengar. Persamaan itu hanyalah persamaan lafaz. Dia adalah ishtirak lafzi bukan maknawi. Kita tak boleh kata bahawa sama Allah tu sama dengar mendengar, kita mendengar Allah mendengar. Okey. Kalau ustaz kata dari segi makna totally different. Mendengar Allah dengan mendengar kita totally different, kenapa boleh dapat nama yang sama? Sebab repercussion dia sama. Bukan the very essence of that sifat is sama. But the repercussion is sama we may not know the reality of Allah sama. Tetapi bukan bermakna kita tak tahu the repercussion of his sama. Faham? Kita tak tahu reality of Allah punya pandangan. Allah punya penglihatan tetapi kita tahu the repercussion of it. The lawazim of his basar. Kita bagi contoh senang. Awak tahu hakikat roh tak? Ada orang tahu hakikat roh apa? Tapi the repercussion of having a roh, do you know? Katak tu yang sedang melompat ni, ada roh dalam diri. Walaupun kita tak tahu roh itu apa. We do not know its reality. Tapi kita kata, ada roh maka hiduplah. Repercussion ada roh apa? Hidup, bergerak. Itu hidup, bergerak tu kita tahu dia ada. Tapi hakikat roh itu, kita tidak tahu. Sama juga, kita mendengar Allah mendengar Tapi kita tak tahu hakikat mendengar Allah itu Dan kita tidak menyamakan langsung pendengaran Allah dengan pendengaran kita Langsung tidak sama okay, Bagaimana pula dengan wujud kan? Wujud Allah subhanahu wa ta'ala okay, Kalau awak nak tahu Imam Abu Hasan Ash'ari mengatakan bahawa Wujud sesuatu adalah dirinya sendiri Wujudu syai'inhu Maksud dia apa? Awak tak boleh pisahkan wujud awak daripada diri awak So wujud awak adalah diri awak. You cannot separate these two. So therefore there is no such thing as wujud in itself. There is no wujud by itself. There must be a being that exists. There must be sorry ya. Bismillah. Dia bukan tisu. Saya ada sensitive nose. Dia bila start demi sinus dia dia start. Oh, no problem. Thank you. Thank you so much. No, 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 no. So, Allahumma salli ala Muhammad. Jadi, dari segi makna, is totally different. Sama lah macam saya pernah jelaskan, smartphone dengan a smart person is totally not the same at all. Orang yang tak berapa cerit dia akan kata ada persamaan. Tak ada langsung. You pergi library. You akan kata library tu bijak. Ya, yeah, figuratively yes. The library is intelligent, the library is smart, the library is wise. Or maybe sebab dia high technology ke apa kan. Kita kata wise. Tapi come on, the library has no soul. For you to attribute untuk awak nisbahkan intelligence kepada dia. Oh, wisdom. This is a wise library. No one will say that secara literal. This is a wise library. Secara jokingly, maybe yes. Tapi literal dia kata, ni, this is a wise library, tak ada. Kenapa tak? Ada semua ilmu kat dalam tu. Ada information kat dalam tu. Sebab berilmu lain dengan info, maklumat lain. Ilmu lain, maklumat lain. Alim lain. Ilmu ni adalah satu yang berlaku pada jiwa kita. Dia bukan information. Eh. Please understand this. So, adakah sama smartphone dengan a smart human being? Dia hanya sama dari segi perkataan sahaja. Hakikat sama tak? Langsung tak sama. Langsung tidak sama. Okay? Begitulah juga dengan sifat Allah SWT. So, Ibn Osama, dia ada pegang satu usul. Allah ada sama sikit dengan kita. Tapi, tak ada memasalah. Dan, dia juga pegang kepada boleh qiyamul hawadis zatillah. Boleh ada perkara-perkara yang baru di dalam Zat Allah Subhanahu Wa Taala. Pegang Asy'ariyah tak boleh boleh ni. Tak berlaku perkara baru dalam diri Allah Subhanahu Wa Taala. Pada waktu tertentu tak ada, baru pada waktu lain ada. Kenapa kita kata tak boleh macam tu? Tu menunjukkan bahawa kalau berlaku perubahan, mana satu yang sempurna? Sebelum dia berubah dia sempurna ke tak? Ah, ha, itu menjadi persoalan. Jadi bila dia dah berubah kepada B, Maksudnya A tak sempurna, keadaan A dia tak sempurna. Dan kalau dia berubah kepada B, dia tak ada tak sama dengan A. Jadi B pun tak sempurna juga. So itu dah menafikan sifat kesempurnaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini usul mazhab dia. Apa lagi yang dia pegang? Dia berpegang pada ayat-ayat sifat. Maknanya dia muhkamah. Dia bersifat muhkamah, bukan mutasyabihat. Sedangkan ahli sunnah, uh, ahli sunnah yang bermazhab asy'ari, ahli sunnah bermazhab asy'ari percaya bahawa ayat-ayat sifat ni kebanyakannya adalah mutasyabihat. Khususnya yang uh, seolah-olah macam ada anggota manusia, seolah-olah tangan, mata, kaki dan sebagainya. Kita anggap ni sebagai mutasyabihat. Tapi bagi Abu yang minta benda ni bukan mutasyabihat muhkam. Tu yang dia orang suka duk tanya orang awam tu. Tapi bila orang awam Kita tahu orang awam akan percaya apa Tapi dia kata bukan tu juga Nampak This is a very Apa kita kata Aristotle pun akan pening ha, Ni lagi Aristotle daripada Aristotle kan? Okay. <laughs> Lepas tu dia pegang bahawa tafwid lebih buruk daripada ta'wil. Syar, bidak dengan ilhad paling buruk adalah tafwid sebab bagi dia orang ni bagi Ibn Taymiyyah tafwid adalah tajhil bila kita kata Okey tangan Allah ni aku tak tahu langsung apa makna dia aku beriman dengan dia dia kata itu lebih buruk daripada ta'wil itu bid'ah paling buruk sekali la hawla wa la quwata illa billah sedangkan itu bergagang salafus salih dan saya akan buktikan nanti kan saya tanya Ustaz Salma hari tu kaif yang kamu kata tak ada kaif ni uh, ada kaif tapi kita tak tahu dia dapat daripada mana dia tak bagikan dalil kan dia dia dia, dia cakap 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 tapi dia tak jawab okey orang kena bezakan cakap dengan jawapan lepas tu saya bawa kalam Imam Ahmad jelas mengatakan bila makna tak ada makna tak ada kaif tak ada tafsir okay, Ibn Qudamah pun faham macam tu dia orang kata itu lebih teruk daripada takwil dan dia kata, Syekh Usaimin ni dengan Ibn Taimiyah kata apa? Tafwid ni berganding dengan uh, ta'wil untuk takzib Al-Quran dan untuk ta'atil sifat Allah. Tujuan dia adalah untuk mendustakan kalam-kalam Allah dan untuk membatalkan sifat-sifat Allah. Macam mana tak jadi ekstrim? Ini kepala-kepala kepala dia cakap benda-benda macam ni. You are saying that people who make tafwid yang tak kata yang kata saya tak tahu makna dia apa. Saya percaya dengan apa Allah cakap berdasarkan apa yang Allah inginkan. Macam Imam Syafi'i cakap. Dia tak boleh terima dia kata tu buruk. Pendirian yang buruk, bid'ah. Macam mana dekat bawah-bawah tak bergaduh. Saya saya. saya. Daripada usul-usul inilah, prinsip-prinsip asas inilah Ibn Uthamin kata Allah bosan Allah sakit tapi tak mudarat Allah ada selendang, Allah ada kain Allah sama sikit dengan makhluk tapi tak identikal So sesat pendirian ini Dia bukan saja satu pendirian yang salah Dia sesat kerana berdasarkan usul mazhab yang sesat Usul mazhab ni saya dah jelaskan tadi Dan saya nak bawa satu kalam Ini juga bekas salafi Syekh Syarif Fatim Al-Auni dia mengkritik satu kitab yang ditulis oleh salafi moden. Dia kata, kelakar penulisan dia ni. Dia kata, ada seorang salafi ni menulis, dia ni pakar tafsir dia menulis dia kata. Dalam aku punya expertise dan takhasus aku dalam bidang tafsir dan hadis ni. Dalam aku buat aku punya masters dengan aku punya doctorate dan aku baca kitab-kitab tafsir yang ada. Apa yang aku perasan tengok eh ni salafi mengaku eh dia kata apa? Apa yang aku perasan? Semua pentafsir Al-Quran mentakwil sebahagian ayat-ayat sifat. Semua Ibnu Kathir, Al-Tabari, kan? uh, Al-Suyuti, siapalah semua. Ibn Ashur. Memang betul. Semua ahli tafsir berpuluh, beratus ni mentakwil ayat sifat. Termasuklah Ibn Jarir al-Tabari, Ibn Kasir, Syaukani. Kecuali dua orang sahaja pentafsir zaman kita, dia kata. Yang selamat daripada ta'wil. Oh. Siapa mereka? Syekh Al-Allama Abdul Rahman bin Nasir al-Sa'adi, tafsir al-Sa'adi. Dengan Syekh Muhammad al-Amin al-Shinqiti. Dia kata dua orang ni sahaja yang selamat daripada ta'wil. Tengoklah cara mereka berfikir terbalik. Instead of saying, dua orang ni yang tak selamat sebab tidak mentakwil dia sanggup menyalahkan majoriti para pentafsir Al-Quran sepanjang sejarah Islam dan kata yang dua ni saja yang betul ni saya kata logik mereka terbalik it's upside down kita asyara akan kata itulah bukti dua ni tersalah Kalau you kata sepanjang zaman ahli tafsir kita semua salah, maksudnya Allah tak jaga agama ni. Jadi perkasi ni besar sahabat-sahabat. Hanya dua pentafsir moden ini yang selamat daripada takwil. Look at how deluded dia. Ini Syekh Syarif Fatim kata benda ni, delusional ni dia kata. Macam mana dia boleh terfikir yang dua ni selamat yang lain semua salah? Isn't it closer to truth to say that all of them agree on the truth? These two terkeluar daripada kebenaran. Sebab tidak mentaui. So, dah ada pengakuan. So, apa yang kami buat betul? Maksudnya salah pun takwil. Ayat sifat. Atabari At itu salaf. Ibn Kasir mengaku mengikut jalan salafiah. Mentakwil semua. So nak kata bahawa mentakwil ni lebih buruk ataupun buruk ada bid'ah untuk mentakzib Allah Subhanahu Wa Taala, mentaatil Allah Subhanahu Wa Taala ni tuduhan ke atas semua pentafsir sepanjang sejarah kecuali dua orang ni. Nak ikut siapa sahabat-sahabat? Nak ikut dua orang ni ke? Cuba banding mufasir-mufasir hebat zaman silap. Termasuk mufasir salafus salih. Ni kalau sahabat-sahabat salafus kita ni berfikir, berfikir sedikit saya merujuk kepada golongan yang ekstrim ya, yang moderate tak mau nak melompat-lompat kecuali kalau awak pun pegang kepada benda-benda yang ekstrim juga kan. ni tak, tak pasal-pasal yang moderate pun nak join sekaki kan okay. Kemudian, soalan keempat, bila Syekh kata sakit, dia merujuk kepada ayat yuzun Ada dalam Quran kalau kita terjemah secara literal, literal, yes. Yang menyakiti Allah dan Rasul. Yu'udhun Allah wa Rasul. Yu'udhini Ibn Adam. Anak Adam telah menyakiti aku ketika mereka mencela waktu. Kemudian Allah kata, Anak dahar, aku adalah waktu. Nah, para ulama mentawil hadis-hadis ini mengatakan bahawa akulah pencipta waktu. Itu maksud dia. kadang Allah menisbahkan satu pada diri dia. Untuk menunjukkan kepada kita, this thing is very important to me. Kan macam Allah kata aku sakit tapi engkau tak bagi aku makan. Ya, engkau tak kau tak rawat aku, kau tak lawat aku. Kemudian Allah jelaskan, Maksudnya hamba aku sakit engkau tak lawat apa pasal? Tapi kenapa lah ya Allah kau kata diri engkau yang sakit? Kan? Itu kan literary statement is a beautiful thing to say. Kan? Kita kalau sayang mak kita, mak kita nak tolong suruh kita bantu orang lain. Instead of mak kita kata orang tu sakit, pergi tolong dia, mak kita kata apa? Mak sakit. Tolong mak kita akan si lebih tergu ter, apa kita kata tersentuh tak? Eh mak okey je saya tengok mak okey. Tak. Orang tu minta tolong kau tak tolong pun. Rasa tertampar tak? Pang kan. Impact dia. Dia punya emotional impact tu very strong. Kita tahu Allah tak sakit. Tapi kalau dia dah disebarkan benda tu kepada diri dia, that means dia betul-betul menuntut kita. Go and help your fellow human beings. The gravity away. Go and help. Them. Lepas tu Allah minta makan, Allah minta minum. Aku minta makan, kau tak bagi aku makan. Aku minta minum, kau tak bagi aku minum. Nak ambil literal? Kalau Ibn saya dia akan ambil literal juga. Tu kalau Allah tak jelaskan kat belakang tu, dia orang akan ambil literal. Allah sakit, ni eh, Allah kata dia sakit. Ambil zahir. Allah minta makan, Allah minta minum. Ni dia jadi akidah apa? Akidah katun. So kritikan kami ni suruh awak sahabat-sahabat kita ni berfikir. Kan? Jangan nak syok sure, oh, kalau kami ikut salah, ikut salah betul kami ikut salah sebenarnya. Hati-hati. Sebab dah berlaku di negara Arab dah. Fasa kekerasan gerungan salafi ni ha, membuahkan ilhad. Membuahkan orang murtad daripada agama. Sebab apa? Berlaku satu fasa mereka tak kasi orang berfikir. Jangan gunakan. Caya saja. Bahkan ada Penceramah-penceramah popular mereka. Ada anak muda tanya soalan. Aku ada genuine question about Islam, about God. Dia siap boleh jawab, jangan tanya. Itu semua daripada was-was setan. You ingat selamat ke akidah budak muda tu? You jawab macam tu. So, hati-hati. I'm telling you. You jangan cakap sembarang hanya kerana you ingat ada Quran, you ada sunnah. You have to think about the repercussion of what you say. Because people are thinking. People think. Wei-wei sebenarnya you kata Allah dekat ni tapi literal tapi ah, orang kan fikir. Kecuali orang jenis yang aku tak nak berfikir langsung. Dan hati kecil dia mungkin akan terkeluar balik tapi kenapa? Insya-Allah jalan Asy'ariyah kita ada jawapan untuk. Kita tidak menghina akal, kita menghormati akal orang-orang yang bertanya. Orang-orang cerdik yang nak jawapan kita akan insya-Allah dapat beri jawapan. Dan kita juga tidak neglect al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. So, Kapten Hafiz tanya saya, dalam slide pertama saya, dalam dialog tu, kan saya ada bawa prinsip Hari sunnah bila nak menetapkan sifat-sifat Allah. Dia kena dengan lafaz daripada Allah dan Rasul sendiri. Betul? We do say that. Okay. So, dia tanya saya, bukankah Ustaz kata penetapan Allah wajib tauqif berdasarkan lafaz Nas? Seluruh dia nak kata bahawa Allah kata dia sakit-sakit lah. Apa Salah bin Usaimin kata sakit? Okay. Satu perkara yang Kapten Hafiz kena tahu, sebab dia tegur saya, saya saya keluar topik banyak kali. Saya nak beritahu dia, topik hari itu bukan tentang cara ahli sunnah memahami Nas. Topik hari itu adalah tentang hari suljaria. Saya hanya meletakkan tiga atau empat prinsip asyairah untuk memahami Nas. Kalau betul-betul lebih daripada sepuluh sebenarnya. Kalau kita nak bahaskan secara exhaustive. macam mana asyairah menisbahkan kata, kenapa ini ayat sifat, itu bukan ayat sifat. Betul? Contoh, kenapa Baitullah tak termasuk dalam ayat sifat? Baituhu, ada kan dalam Quran? Rumah dia, dia ni merujuk kepada Allah Rumah Allah Itu termasuk ayat sifat ke? Ada tak yang kata Allah ada rumah? Termasuk sifat Allah adalah dia di ada rumah Kalau nak ambil zahir, ambil zahir Allah di rumah ya? Kan? Tahu pula tak kan? Tahu pula tak will Kita tahu itu bukan ayat sifat Walaupun lafaz tu daripada Allah SWT Tapi setakat Pemasangan bukan isbat. Allah bukan mengisbatkan itu sifat dia. Sama juga Hajarul Aswad yaminullah fil ard. Hajar Aswad adalah tangan kanan Allah di atas muka bumi ni. Amin lah Zahir. Cakap jelah kami tak faham makna dia. Kan? Tak nak pula, takwil pula. Dia orang terpaksa takwil. Tu yang saya kata, dia orang ni akan beat around the pusing nanti dia akan patah balik kat mana kita dah sampai daripada awal. Yang kita dah tegur awal-awal tu dia tak nak dengar. Dia akan marah, gaduh dengan kita, kritik, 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 jalan jauh, maki, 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 pokok-pokok-pokok pokok kritik, kritik, lanat, lanat, lanat. Dia akan patah balik kat sini. Lepas tu, bila dia sampai kat sini, dia tak akan mengaku salah. Dia tak akan minta maaf. Dah buang masa umat Islam, debate benda-benda yang membuang masa, kami terpaksa layan lah. Eh? Kami terpaksa layan. Tapi trust me, you will come back. You will make one full circle. Because this has happened so many times in history. This has happened so many times. And it will happen again, brothers and sisters. Dia tak akan stop. Hajar Aswad adalah tangan Allah di atas muka bumi ni. Oh, itu kita tak boleh ambil zahir. Hafsal, ambil zahir lah. Kata dia, dia tak tahu apa maksud dia. Kan? Okey. Asyairah, as kita bukan setakat lafaz tu Allah sebut, kita kata, oh, itu sifat Allah SWT. Itu bukan selekeh macam tu. Cuma dalam hadis jariah tu, saya nak menekankan bahawa kita kena pastikan bahawa satu-satu lafaz itu adalah daripada Allah dan Rasul barulah later kita boleh consider sama ada itu termasuk dalam hadis-hadis ataupun ayat sifat ataupun tidak tak bermakna hanya kena ada penisbahan confirm ayat sifat no it's not like that dia bukan sesimple macam tu dia tidak semudah itu ya yeah? itu syarat pertama itu hurdle yang pertama make sure lafaz tu Allah sebut Nabi sebut sebab kadang hadis ni kita tak boleh sure betul lafaz ni lafaz Nabi mungkin makna dia saja daripada sahabat Lafaz tu kita tak pasti Nabi cakap apa-apa. Kalau dalam keadaan macam itu, kita tak boleh dengan sabit dan pastikan bahawa kita kena pegang dengan statement ini exactly. No, we're not obliged to do that. Itu hurdle yang pertama. Hurdle yang kedua, yes, betul Allah kata, Nabi kata. The next question is, adakah Allah nak beritahu ini sifat dia? Adakah hanya kerana ada idhafah, itu adalah menunjukkan itu sifat dia? Tak. Baituhu tadi tu bukan menunjukkan Allah di rumah. Yaminullah fil Allah, yaminullah ni adalah idafah ni. Tangan kanan Allah. Adakah itu termasuk sifat Allah? Tidak. Apa yang kita faham yaminullah fil ardh? Kita bila tawaf tu kan, digalakkan untuk istilam. Kalau tak boleh cium, kalau boleh cium, cium. Sudahlah so, macam seolah-olah awak jumpa raja. Awak cium cincin dia kan. Pernah tengok cerita raja-raja dulu kan? You get to kiss the ring. That is like an honor So Haji Aswad tu kira macam Cincin di jari raja Maharaja Literally Noah figuratif And we understand that It's no issue Even non-Muslim yang cerdik-cerdik pun dia, oh, We can accept this But the moment you gambarkan Tuhan macam Zeus kat atas langit You akan, oh, apa ni kan? Lepas tu you kata, oh tak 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 Bukan seperti yang you bayangkan tapi buat orang bayang, dia, lepas tu dia tak kasi bayang. Buat orang bayang, tapi dia tak kasi bayang. Hmm. Ini dia, contradiction di dalam manhaj mereka. Now. Lepas tu dia kata, kamu ada musyabih, kamu ada tashbih dalam minda kamu. No, you are using language. And you have to understand that the human mind is connected to language. Jangan fikir pasal uh, gajah. Jangan fikir pasal gajah. Otomatik gajah akan keluar dalam kepala otak awak. Adakah awak mu gajah kan? Musyabih kan tadi kan? Gajah. No, it's just how language works. You are going against fitrah. You are going against human akal. Kata tangan, tangan seperti orang awam faham. <laughs> Tapi bukan anggota, tak ada darah, bukan tulang. Ah, benda ni kan? Lepas tu bila kita kata, you cakap ni contradiction, oh you mujabih, you mujassim sebenarnya. You membayangkan Allah macam mujassim. Learn some language lah. Kan. belajar belajar bahasa balik now dan lagi satu Kapten Hafiz pun kena ingat dalam sesi tersebut saya juga menjelaskan bahawa dan saya bawa Khalid bin Taimiyah sekali untuk menyokong apa yang Imam Fahdun Al-Razi kata dan Imam Ghazali kata bahawa kita asyik arah ni kita bukan sahaja oh dalil tu dari Quran sunnah confirm kita terima walaupun bercanggahan dengan dalil qati akal tak kalau bercanggahan dalil zanni Quran sunnah canggah dalil akal yang qat'i kita akan dahulukan dalil akal yang qat'i itu ni kata Ibnu Taimiyah juga pak ni banyak orang susah nak faham bila dengar sekali eh apa ni dahulukan akal daripada wahyu ni tak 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 dia bukan dahulukan akal daripada wahyu akal kita ni ada dalil-dalil yang pasti yang kita tahu Allah bukan A, B, C Allah bukan lemah, Allah bukan bodoh, Allah bukan ni Itu kita tahu secara pasti tak? Adakah semua kita tahu daripada dalil Quran? Adakah Allah kata aku ni uh, tak bodoh? Ada tak cakap macam tu? Ada? Tak ada Dia nafikan dia tak tidur, dia tak penat kan? Of course lah dia kata dia wise Dia wise one kan? Tapi exact statement dia kata saya ni aku ni tidak bodoh Tak ada kita fahamlah. Kan? Ada orang belum masuk Islam pun dah. Kalau kita tanya dia, describe God. Dia akan tanya, he's all powerful. He must be perfect. He must be beautiful. He must be... Yeah, that's... You know, people can think for themselves. Ini mazhab maturi dia berpegang benda ni. Bahawa manusia, tanpa agama pun dia boleh tahu sifat-sifat asas Tuhan. Nah, manusia boleh tahu sifat-sifat asas Tuhan. Nah, cuma kalau tak ada wahyu, nanti dia akan duduk merepek Kan? Lah. Yeah, nah, sifat asas tu dia boleh, dia boleh tahu. Datang di mana-mana tu? Akal manusia. That means there's something built in in the human mind. I'm not talking about fitrah eh because it needs some form of thinking. Fitrah ni tak payah fikir dia terus ada, tak. Ada orang fitrah dia rosak. So fitrah is not a reliable uh, apa tool untuk kita judge satu betul betul ataupun salah. Uh, ada orang fikir merepek dia kata itu fitrah dia. And padahal dia dah buat logical contradiction dia kata fitrah. Ini fitrah saya, kan? Uh, LGBT pun guna fitrah, kan? Uh, fitrah wokism pun guna fitrah. Feminismu uh, feminism pun kata ini fitrah. Uh, so, be careful of this fitrah uh, argument. Jadi kita ada dalil akal, kita ada dalil nakal. Dalil akal yang kat'i menjadi pentafsir kepada dalil nakal yang zonni. Zonni ni maksud dia, dia tak jelas maksud dia apa. Jadi akal akan pandu. Okay, this is this is what it meant. Ini mungkin yang dimaksudkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ada part yang mungkin, ada part yang pasti. Tapi akal akan pandu. Tapi kalau dalil tu Quran Sunnah kat'i, No question about it Akal kita akan tunduk Dan dalil akal Tidak akan Bercanggahan dengan Dalil nakal yang kat'i Dalil akal yang kat'i Tidak akan bercanggahan Dengan dalil nakal yang kat'i Okay So bila bertembung Dahulukan yang mana kat'i Tak kira dalil akal Ataupun dalil Dalil nakal Understand? Pada awal-awal ni sebagian ngurang Sufi Marah betul Tapi bila kita keluarkan Statement Ibn Taymiyyah Dia terus Dia terus senyap Dia orang tak tahu Dia orang punya imam Punya mazhab sendiri Kan sebab Ibn Taymiyyah ni cerdik kan dalam keadaan dia banyak mutanakhir dia bukan bodoh kan dia bukan bodoh now saya nak ceritakan juga di sini tujuh langkah macam mana asy'ariyah a uh, berhadapan dengan ayat-ayat sifat ini dijelaskan oleh al-Imam al-Ghazali dalam kitab Iljamul Awam tujuh langkah ni penting ini saya yakin ramai kita boleh bersepakat. Bahkan sahabat-sahabat salafi kita boleh dengar pun kalau dia jujur dia buang you know the drama and the emotions. just dengar objectively dia kata kita agree on this. Tujuh langkah dia yang pertama sekali Imam Ghazali ajar adalah takdis. Bila dapat ayat-ayat yang seolah-olah macam Allah sifatkan dia dengan sifat makhluk. Seolah-olah eh saya tak kata Allah sifatkan diri dengan sifat makhluk tidak tapi secara zahir macam tu. Literal macam tu. Allah kata dia sakit. Allah kata dia bosan dan sebagainya. First kali takdis. Takdis tu apa? Awak nafikan makna zahir. Awak nafikan literal meaning. Bukan seperti sakit. apa? Kita kata it has no resemblance to what we experience. No resemblance at all. Eh? Bukan ada persamaan sikit macam Ibn Thaymin kata tadi. Tak ada persamaan langsung. Okay. First kali takdis. First kali apa sahabat-sahabat? Takdis. Takdis ni awak dipanggil tanzih juga. Takdis dengan tanzih tu sama. Menyucikan Allah Subhanahu SWT daripada makna literal yang membawa maksud makhluk ataupun kejisiman. Okay. Okey. Nombor dua, dipanggil sebagai tasdik. Kita dah nafikan makna-makna yang salah Lepas tu kita beriman dengan ayat itu. Katalah dalil itu qat'i. Lafaz dia qat'i daripada Allah dan qat'i daripada Rasulullah SAW. Kita beriman. Allah istawa alal arsh. Istawa alal arsh. Kita beriman dengan ayat itu. Tasdik. Kita beriman. Kita tak tolak ayat itu. Sebab ada madhab dalam Islam yang tolak. Dia kata, ni silap ni. Allah tak kata macam ni. Ni termasuk dalam Quran dan sebagainya. Syairah dan termasuk sekali Mu'tazilah isbatkan salafiyah pun sama diisbatkan kan kita terima ayat ini kita percaya kepada ayat ini okay, kemudian ini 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 step seterusnya al i'tirafu bil ajz mengaku bahawa kita lemah untuk memahami hakikat Allah Subhanahu taala dan juga sifat-sifat dia itu langkah yang ketiga al i'tiraf bil ajz al bil ajz bil Nak tengok, nak tengok tulis apa? <laughs> Macam je telefon nanti keluar apa tak tahu eh. Ali atirafu bil ajiz. Mengakui kelemahan manusia untuk memahami hakikat Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Kemudian sukut. Diam. Diam. Sukut. Diam ni maksud dia, you don't go around asking people what it meant. Okay. Pendirian Imam Ghazali ni, sebagai ulama anggap macam ada keras sikit. Sebab Imam Ghazali, dia very particular, dia kata, kalau orang awam duk pergi, go around tanya soalan ni kepada ulama, dia ada dua masalah. Satu, kau tanya satu benda yang akal kau tak akan boleh gapai. Nombor dua, kalaupun ulama tu nak jawab, dia tak akan mampu untuk jelaskan kepada kau. Oh my goodness. So Imam Ghazali, seolah-olah macam dia nak kata, ayat-ayat sifat ni hanya orang tertentu je faham. Dan dia tidak boleh difahamkan kepada orang lain. Dia hanya satu yang datang begitu saja. It's not something worked on. It is given. So if someone were to ask about it, and it's not his or her level to understand it, dia akan bawa mudarat kepada dia Yang nak menjelaskan pun tak akan mampu untuk jelaskan Kepada orang yang tak mampu uh, Boleh kita kata macam tu juga hmm. Di sini masuk Tasawuf tahap tinggi uh, ini, Di sini masuk Tasawuf Sunni uh, Sebab Imam Ghazali Percaya bahawa Bila kita dah dekat dengan Allah Allah akan Perkenalkan diri dia Dengan lebih Berbanding kepada orang biasa Boleh terima benda ni? Of course boleh terima. Mestilah ada special ones yang dapat special things. Takkan kita nak kata, Allah sendiri kata apa? Bila engkau amal, bila engkau buat yang wajib dan buat sunnah, aku akan sayang kepada. Bila aku sayang kepada engkau, aku akan jadi mata engkau. Aku akan jadi telinga engkau. Aku akan jadi tangan engkau. See, look at his his statements. Eh? Bila dia cinta, bila dia sayang, dia kata, I will be your eyes, I will be your ears. Oh, beautiful. Hmm. Itu masalah dia. Sebab tu kita nak kena terangkan kepada masyarakat jalan tengah itu apa. Kita bukan deny benda-benda ni. Kita tahu benda-benda ni ada. We understand, we know and we acknowledge these statements exist. Dan Allah kata orang macam ni apa dia minta aku akan bagi. Maksud dia special one. Cik Allah sayang betul. Dan orang orang macam ni dia tak akan minta suka-suka. Kita salah faham. Kata, oh, kalau saya kat tempat tu ustaz saya akan minta macam-macam. Ha, itu maksud dia awak belum sampai level tu. Orang yang dah sampai level tu dia akan doa macam doa-doa nabi. Umum-umum buka minta duit, minta kaya, minta kereta, minta nama. Tak, tak, tak. Minta redha ya Allah. Jadilah apa nak jadi. Selagi kau redha dengan aku, everything is fine. Selagi kau tak murka kepada aku, it's fine. Dia orang punya concern dah beza dengan orang biasa. So bila Allah Subhanahu Wa Taala sayang hamba dia, tak mustahil dia bagi ilham untuk perkenalkan diri dia lebih. Dan ilham dia tu tidak bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Dia just detailing. Dia bagi kefahaman. Boleh tak Allah bagi ilham kepada orang? Boleh. Saintis dia Allah bagi ilham. Dapat teori, kan? Banyak saintis kata, aku duduk-duduk, pop teori itu masuk. Betul. Some of them say that. Bukan aku duduk fikir. Tak, kerana aku tengah melukis, dia datang. Siapa bagi tu? Insya Allah kita yakin daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau teori itu membawa manfaat kepada orang. Tapi kalau yang buat nuklear bomb tu mungkin dari setan lah. Kita tak tahu kan. Eh? Tapi yang buat manfaat kepada orang, memudahkan hidup orang, kita yakin tu daripada Allah Subhanahu wa taala. So, Imam Ghazali di strict bab ni. Dia kata diam. If this is not your level don't come go around asking what it means. Okay. Of course lah tak semua ulama setuju dengan dia. Kan? Kalau zaman kita tak jelaskan, orang jadi rosak. Orang akan nak fikir fikir sendiri. Ni untuk orang yang dah ready nak percaya. Tell me what I need to do Bagi yang baru-baru masuk Islam Dia tak akan layan apa Imam Ghazali kata ni Wait, what, why I can't ask? Kan, dia akan Why can't I know my God? Ah, ha, itu masalah tu Sebab tu ada sebagian ulama syairah kata Tak apa, kita terpaksa ta'wil Untuk sebagian orang kita ta'wil kan Dan ta'wil tu pula kena dengan konteks ayat Dia bukan duk merepek lah ya. Kena dengan konteks ayat tu Sebab dia memerlukan untuk kita ta'wilkan untuk dia So, sukut Lepas tu, imsak imsak ni apa? Ini lebih berkaitan dengan bahasa yang you gunakan untuk bercakap tentang ayat tu. Kalau Allah guna verb, then stick to the verb. Jangan tukar jadi noun. Jangan tukar jadi different forms. Allah kata dia istawa alal arsh. You kata Allah istawa alal arsh. Jangan kata al-mustawi alal arsh dia dah jadi isim fa'il. Isim fa'il ni maksud uh, dia noun apa verbal noun ni. Eh? I'm not sure in English apa dia panggil. Istawa verb, mustawi yang beristawa. So don't even change that. Just stick to it, istawa al-arsh. Jangan kata mustawa atau sorry mustawi al-arsh. Allah bersifat mustawi alal arsh Allah tak pernah sebut benda tu. Jangan nak tambah-tambah. Kalau kita fikir balik itu bukan tambahan pun. Tapi bagi Imam Ghazali stop. Imsak. Sebab apa? Dan juga jangan terjemah. Dia ada juga pendidikan jangan terjemah ke dalam bahasa asing. Dia tak kasi pun terjemah ke dalam bahasa Parsi. Dia tak kasi pun terjemah ke dalam bahasa-bahasa lain. Sebab apa? Dia kata sebab terjemahan tak sama dengan perkataan asal. Mesti ada something missing or something else added to it. Which is true. Tapi 100% we cannot say no lah. Sebab kita tak boleh lah akhirnya terjemahan al-Quran ada dalam sebuah bahasa hari ni dulu kalau awak nak tahu banyak ulama tentang terjemahan Quran ni tak kasih terima kata nak faham Quran baca bahasa Arab which ada ada habit ada, ada kita kata ada ground for them to say that so that people take Arabic seriously tapi the problem is people just do not want to learn Arabic so jadi masalah dia lah tak belajar bahasa Arab tak boleh baca Quran lepas tu tak faham Quran so ulama tempat mengalah, kata we don't have a choice, we have to translate the Quran. Even though we know there will be meanings that will be lost in the translation. But it's better than not to translate at all. Dan gerakan terjemahan ni is is, is quite recent actually. Terjemahan besar-besaran ini. Nah, dia berlaku pada tak lama. Pernah berlaku zaman penentangan, jangan terjemah. Imam Ghazali jelas-jelas kata, cannot, you cannot translate. Tangan Allah di atas tangan mereka, tak boleh kata ya dallah waqa'idihim kalau orang tanya apa maksud dia dia kata ya dallah waqa'idihim apa makna tu ya dallah waqa'idihim that means you are forcing the person to go and study al kalau dia betul-betul nak faham belajar tafsir belajar apa untuk faham sekarang ni kerja kita dah dimudahkan but pendirian ini juga ada masalah dia kan masalah dia adalah dia akan menimbulkan persoalan-persoalan orang-orang yang ada safah yang bukan-bukan dalam jiwa dia dia akan mula start thinking nonsense So that's why sebagai ulama kata kita takwil bila perlu. Ni orang salah faham, orang ingat syairah kerja takwil je. Tak. Kita takwil bila perlu. Bila ada tengok ini problem kalau tak takwil ni. Bukan salah Quran, bukan salah sunnah. Tetapi okay, masyarakat yang baru masuk Islam ataupun yang dapat pendidikan daripada barat dan sebagainya, dia ada keperluan tertentu untuk dia, untuk minda dia. So takwil. Dan takwil pun salah fusalah ada buat. Walaupun dia orang tak buat secara ekstensif, tapi ada asas tu. tengok apa yang dikatakan oleh Syekh Syarif Fatim awani tadi yang dia quote daripada seorang salafi yang mengaku bahawa semua pentafsir mentakwil. So ada takwil tu tapi antara ekstensif dengan tak ekstensif saja. Ada buat sikit, ada buat banyak. Dan yang buat banyak pun kita tak boleh marah dia. Kita kena tahu konteks dia kenapa dia buat macam tu. Dia tengah berhadapan dengan siapa? Dia tengah deal dengan siapa? Okey. Kemudian al-kaf. Kaf. Kaf ni apa? jangan ada suara-suara dalam hati. Dalam minda. Stop that voices. Ya, tapi kalau macam ni macam mana? Kalau macam itu macam mana? Don't ask that question. Tapi sebab so, zaman ni, kan? Ha, tu saya kata. Jangan pula awak ambil ni 100%. Oh, kita kena ikut 100%. Oh, you have to understand your context macam mana. adakah zaman kita dengan zaman Imam Ghazali sama? Saya nak tanya. Zaman Imam Ghazali semua orang ada smartphone ke? Zaman Imam Ghazali semua orang kenal apa, Andrew Tate ke, Richard Dawkins ke Atis-atis kan, yang terkemuka ni Ni tak orang awam pun kena dah tahu nama-nama ni Nak get access just one second dapat get access to dia arguments So keadaan kita tak sama dengan keadaan Imam Ghazali Dulu nak dapat buku kalam ingat senang lah Awak kena travel pergi library Lepas tu baca pun bukan faham, mana ada translation Sekarang ni tak faham, copy paste, google translate at least faham sikit-sikit kan Ni bagi orang awam lah ha? Ha? ha, GPT kan yang lebih accurate kan ada orang kata dulu mana ada susah babe susah susah untuk you faham dan susah juga untuk orang rosakkan minda you contoh Muqtazilah masuk kampung orang biasa dia cakap apa orang tak faham <laughs> ha? apa ni kan <laughs> ha? sifat Allah adalah zat Allah kan? <laughs> they don't care about this tapi sekarang orang yang nak tahu boleh tahu In just 15 minutes, they can know things that people take one month to understand. Or more, one month to learn. Now in 15 minutes, you can know something that people took so long to. Orang dulu nak belajar satu benda. Okay, aku nak belajar benda ni. Mana nak cari guru? Okay, guru ada dekat Baghdad. Check ada duit tak? Kan? <laughs> oh, kena kerja dulu. Kerja, ada cukup duit. Pergi Baghdad mungkin duduk dua bulan. Nak khatamkan satu kitab. Dua bulan lah dia duduk. Entah faham ke tak faham, dapat something, you know. Uh, lepas tu mungkin tak ada duit nak beli buku dia pakai memory sahaja dah so nak dirosakkan susah nak merosakkan pun susah kalau ada orang jahat nak rosakkan hari ni ya Allah begitu mudah sekali they can enter into your bedroom not even your bedroom your toilet they can come in <laughs> betul tak? tak? <tuh. tuh>. Awak pergi makan dekat kedai, restoran. Awak bawa phone masuk toilet. Oh. Keluar notification tak? Pernah dengar Shopee keluar kan? Shopee kan? <laughs> kita tahu lah, babe. Kita ada isteri kan? Bukan saya ada. Ada pernah dengar Shopee keluar telefon saya tak ada. Ha? <laughs> Tapi dalam itu pun. Awak tidur pukul 3 pagi pun keluar. They can enter into your mind anytime they want. Kalau you tak tahu setting lah kan? Tapi zaman Imam Ghazali So, jangan pula ambil ni secara bulat-bulat. Eh, Ustaz Nur tak ikut apa yang Imam Ghazali cakap. Kemudian, okay, Al-Kaf ni suara-suara hati ni kena diamkan. Lepas tu, last sekali, At-Taslim li Ahli. Berserah kepada pakarnya, ahlinya. So, kalau ada orang-orang soleh yang kata mereka tahu, dan mereka tak nak jelaskan, diam. Diam. Jangan nak pester-pester mereka. Okey? Ataupun kalau awak tak tahu siapa yang tahu, awak kena yakin bahawa ada orang yang tahu. Sebab Allah sebut dalam Quran warasikhuna fil -il ilmi. Ada ya? orang yang tahu ayat mutasyabihat, ada orang yang tahu. Allah tahu dan ada sebagai orang yang tahu. Allah kurniakan. Inilah kita bagi wali-wali Allah. Dia ada ilmu-ilmu yang khas yang tidak bercanggahan dengan Quran dan Sunnah. Silakan. Ada? ada. ada. Betul, ni macam macam Imam Ghazali nak kata sebab Allah <tuk> Dia macam uh, Imam Ghazali nak kata Kefahaman ayat-ayat mutasyabihat ni orang orang pilih mana mana orang mana orang orang tu Allah suka so Allah bagi kefahaman dia, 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 dia bukan Imam Ghazali kata dia ada dalam, dalam Quran Ya sebab benda ni dia involve apa kita kata benda yang paling rumit dalam Quran Does it make sense that benda paling rumit hanya elit saja yang tahu? Tapi bukan bermakna orang yang tak tahu tu tak cukup iman dah. Your basic requirement as a Muslim dah settle dah. Cuma ada darajat. Kan Allah kata ada darajat. Yarfa'illahu ladina amanu wallazina aminkum wallazina utul ilma darajat. Kan? Allah subhanahu wa ta'ala mengangkat orang yang yang beriman dan diberikan ilmu. Utul ilma, nampak? Diberikan ilmu beberapa darajat. Tu Imam Ghazali banyak kali tekankan benda ni. Dia kata manusia tak semua sama, dia kata. Kita mutawafid darajat, jauh. Ada orang emas. Allah memang cipta dia emas. Kualiti dia lain. Ada orang cipta dia adalah tanah saja. <tuh> Ataupun mineral-mineral yang biasa, dia macam garam. Dia biasa-biasa saja. Tapi bukan bermakna dia lebih hina di mata Allah eh, tak semestinya. Sebab kalau dia garam keperluan dia untuk selamat adalah berdasarkan level garam. Kalau dia emas, level dia perlu untuk selamat juga adalah level emas. So itu keadilan Allah Rizu. Tapi al, al, apa an-nasu ma'adin Nabi kita. Manusia ni macam minerals. Khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum fil Islam. The best among you in Jahiliyah will be also the best among you in in Islam. That means ada manusia ni dia memang ada quality macam tu. Dekat mana pun letak dia, dia bagus. Dia ada bidang apa pun dia akan bagus. So, uh. An-Nasu Lepas dia masuk Islam pun dia akan jadi ketua. Waktu kafir dia ketua. Waktu dia masuk Islam pun dia akan jadi ketua. Macam Sayyidina Omar. Macam Khalid bin Walid. Yeah. Dia orang ni mineral-mineral yang tinggi. Level dia. So manusia ni darajat. Manusia ni berbeza Allah jadikan. Dan kita redha di mana Allah letakkan kita. Kan? Yeah. Kita redha dengan Allah Subhanahu Wa Taala bersesuaian dengan keadaan kita. Yang penting chances untuk kita selamat di dunia ni akhirat sudah ditunjukkan jalan sama ada kita nak buat ataupun tidak dan kita tak sibuk untuk kenapa Allah tak jadikan aku macam tu atau Allah tak jadikan kita tak sibuk buat benda macam tu. Dalam surah Ali Imran kan Allah cerita. Huwallazi anzala alaykal kitaba minhu ayatu muhkamat hunna ummul kitab. Allah kata Allah yang turunkan Al-Quran kepada kita kepada Nabi SAW di antaranya adalah ayat muhkamat Ayat yang jelas Itu adalah The crux of this book Allah kata That means you want to understand the Quran Go to ayat muhkamat Don't go to ayat mutasyabihat Ayat muhkamat ni lah asas dia Macam syahadah huwallahu ahad Ni semua orang faham Itu the core of the Quran Wa ukhur mutasyabihat Dan selainnya adalah mutasyabih ya, Ulama' kita jelaskan Kenapa dia pergi mutasyabihat Sebab yang ni macam yang ni tapi dia bukan macam yang ini. Dia bukan exactly. Dia ada kemacaman. Dia ada kesamaran dekat situ. Dan bila sebut mutasyabihat, dia berkaitan dengan majaz. Sebab majaz ada syibih, wajuh syibih. Ada musyabah, musyabah bih. Ini kena belajar apa balagah lah. kita tahu tentang kiasan kan. So ada sebut syibih dekat situ. Ada persamaan. Ada, uh, okay. Fa'amal ladhina fi qulubihim zair. Ini kena faham betul-betul. Allah kata mereka yang dalam hati dia ada sengit sikit. hati sengit okey fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha' alfitnati wa ibtigha' ta'wil dia akan suka cenderung kepada benda yang sama ni dan dia suka untuk menjelaskan makna dia apa sebab nak fitnah nak buat kekacauan nak buat kekecohan dia akan cari yang tak jelas ni dan dia akan beritahu seolah-olah benda ni jelas kan kecoh tu Benda tak jelas. You kata benda tu jelas, dia kecoh. Dia jadi, eh. Patut fokus kepada perkara yang jelas. So, ada sebahagian pihak, dia akan buat. Dia ada sengit pada jiwa dia. Wa ma ya'alamu ta'wilahu illallah. Hakikatnya yang tahu maksud dia, hanyalah Allah warasikuna fil ilmi. Dan orang-orang yang dalam ilmu dia. Dan apa mereka akan kata? Aman nabihi kullu min indi rabbina. Kami beriman dengannya, semua datang daripada Tuhan kami wa ma yadhakkaru illa ulul albab itu lagi elite punya tidaklah benar-benar mengambil pengajaran atau memahaminya kecuali mereka-mereka yang tergolong dalam ulul albab ulul albab ni siapa the elites of the muslims uh, they have extra knowledge they are closer to Allah dia orang ada jiwa yang hidup lub dia hidup ulul albab ni orang yang memiliki hati yang hidup beautiful verse 7 Ya, ya penting, ya ayat uh, yes menjadi asas. So dekat sini cukup intellectual needs of a Muslim. Ada benda yang mudah for simple people, you will be saved if you follow it. Bagi orang yang need more than that, I want something more than that. There are things for you. Don't worry, but use your mind. Jangan ikut hati yang sengit Sengaja cari-cari benda pelik-pelik Kan ada macam tu Geng batin ni punya problem tu Benda clear dia tak nak ikut tau Kan Dia tak nak dengar solat Puasa zakat haji tak Kenapa ada tujuh petari langit Haa Dia suka macam tu Kan Kenapa lubang kat kepala kita ada tujuh Haa Ni benda-benda merepek mutasyabihat ni Kan Yang tak clear Yang tak tak jelas apa benda kan Maksud dia Itulah yang dia main Muhkamat jadi mutasyabihat, mutasyabihat jadi muhkamat. Hmm. Ini ayat ni paksi ni. Kalau kita pegang betul-betul, jaga hati betul-betul. Cari apa dengan agama ni? Beautiful. Kalau kita fikir ada orang dia bila masuk agama dia suka cari benda pelik-pelik. Dan dia tak sedar benda dia cari tu benda pelik. Kenapa dia tak sedar? Sebab dia tak tahu muhkamat tu apa. Mutasyabihat itu apa. Muta, mukamat orang tak suka sebab apa? Sebab, ya tak ada special ni... Eh. semua orang tahu, semua orang baca, semua orang faham. Dia nak rahsia tu, kan? Yeah. Rahsia segala rahsia, kan? Yeah. That's what they want. Bila you ada rahsia, you special. They want that special, okay? Dia nak, dia nak istimewa. Okay. So, dah faham, eh? Tujuh langkah tu. Bagus ni kalau kita ikut. Dan syarah dia very strict. Bila bab ta'wil ni, kita ada konun ta'wil. Kita ada apa kita kata garis pandu mentakwil ya, Ulama' kita yang sibuk tulis buku Qanun at-Ta'wil Fakhruddin Razi ada Imam Ghazali kata, ada uh, Imam uh, apa, uh, Abu Bakar Ibnul Arabi ada Bukan Ibn Arabi eh Ibnul Arabi ada tulis Qanun at-Ta'wil Nak ta'wil ada garis pandu dia Tebal-tebal dia orang tulis nah, Ini semua ilmu sahabat-sahabat Ini semua involve serious thinking Dan dia orang-orang bertakwa Bila tulis dengan takwa ni lain sahabat-sahabat You are very careful with your words you fear Allah in the same time you want to spread knowledge to the people you want to make sure people understand what you write and uh, you need to write teratur dengan chaptering yang betul oh it's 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 heavy work heavy heavy work kemudian uh, yang dikata hadis jariah bil makna maka tak boleh jadi hujah siapakah sebelum kurun 13 mengatakan bahawa hadis jariah riwayah bil makna Okey, satu perkara yang saya nak jelaskan kepada Kapten Hafiz adalah seolah-olah macam Kapten Hafiz ada kurang faham sikit tentang pendirian dalam slide pertama atau kedua saya ada jelaskan bahawa pendirian saya adalah jama' riwayat tarjih makna maksud dia apa? saya tidak menolak lafaz Ain Allah kalau saya kata saya tarjih lafaz maka ada lafaz yang saya tolak kita kata kita jama' lafaz tapi kita tarjih makna yang kita tarjihkan adalah makna makna mana satu yang kita pilih lafaz kita tak tolak kita tidak tolak lafaz ayna so tidak perlu untuk kata bahawa pendirian saya ini tidak sama dengan pendirian Imam An-Nawawi Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Bayhaqi sebenarnya kalau tengok betul-betul dia tidak berbeza sebab apa? sebab Imam An-Nawawi Al-Bayhaqi Ibn Hajar ataupun Al-Qurtubi dia mentarjihkan makna makna apa yang dia pilih daripada Allah? Adakah di mana Allah lokasi Allah? Tidak. Dia mentarjihkan makana. Status darajat Allah Subhanahu Wa Taala. So dia orang pun melakukan tarjih makna. Dan dia orang pun isbat lafaz. Itu pun saya buat juga. Saya mentarjih ke makna dan isbatkan lafaz. Kita tak tolak lafaz yang Allah tu, tapi makna mana satu yang betul ni? Eh? Adakah makna bertanya lokasi Allah? Bukan itu, itu kita tolak. Imam Nawawi tolak, Ibn Hajar tolak, Al-Qurtubi tolak dalam keadaan mereka isbat lafaz tu dan kami isbat lafaz tu aina Saya tak kata lafaz ni daif, tidak. Okey, so tidak perlu untuk kita seolah-olah menggambarkan pendirian saya dengan pendirian mereka tu tidak. Okey. Kemudian lafaz aynallah itu boleh jadi hujah tak? Lafaz ayat Allah dengan maksud tempat tak boleh jadi hujah. Lafaz ayat Allah dengan maksud posisi, status, boleh jadi hujah. Khalas. Okay? Konsisten tak? Jamak riwayat, tarjih makna. Okay. Kemudian, ha, ini menarik sahabat-sahabat. Dalam keadaan Kapten Hafiz, seolah-olah macam nak mengkritik saya, sebenarnya dia lagi mengukuhkan pendirian. Kita tengok. Kapten Hafiz kata saya menukil daripada Ibn Hajar. Ibn Hajar kata aina kat situ menunjuk kepada uh, apa makna bukan tempat. Ya, yeah? betul. Itu kita punya pendirian juga. Itu Ibn Hajar Al-Asqalani juga punya pendirian. Dia kata baca bawah sikit lagi. Ibn Hajar Al-Asqalani isbatkan aina Allah. Betul lah. Saya tak kata Ibn Hajar menafikan aina Allah. Dan sebenarnya kalam dekat bawah tu bukan kalam Ibn Hajar tapi kalam Al-Qurtubi yang dinukil oleh Ibn Hajar Al-Asqalani. Now, look at what uh, Imam Qurtubi said yang dinukil oleh Ibn Hajar al Al-Asqalani betapa konsistennya ulama syairah ni dengan pendirian mereka they have a principle they hold on to it and their principle tidak ber bercanggahan dengan satu sama lain okay, hadis ini Okay Ibn Hajar dia, sorry dia bukan bawah sikit dia dalam hadis lain tapi dalam Fathul Bari juga ya Apabila Ibn Hajar sedang mencarahkan hadis La syakhs aghyaru minallah tidak ada syakhs yang lebih cemburu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. So Ibn Hajar menjelaskan perbezaan pandangan Imam Khattabi kata ini lafaz yang silap dia kata. Sepatutnya betul la ahad aghira Allah. Sebab syakhs ni kalau dalam bahasa Arab sesuatu yang ada jisim. Yang berbadan, yang murakkab. Itu makna zahir dia. So Imam Khattabi kata ada silap pada lafaz. Ibn Hajar tak setuju Ibn Hajar kata dalam saya muslim pun ada guna lafaz la syakhs so dia tak setuju dengan pandangan Imam Khattabi Imam Khattabi kritik terus lafaz tak betul perawi silap jadi Ibn Hajar kata tak perawi tak salah lafaznya ada tapi kita tak will so dia bawa kalam siapa dia bawa kalam Al-Qurtubi so dia isbat lafaz tu la syakhs boleh kata la syakhs tapi dengan maksud la ahad sebab syakhs tu boleh bermaksud la ahad lepas tu dia bawa kalam Al-Qurtubi Tengok apa Al-Qurtubi kata. Walaupun Al-Qurtubi dia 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 pun ada rasa macam tak kena dengan batakan syakhs ni. Tapi Al-Qurtubi kata lafaz ini digunakan untuk menjelaskan kepada orang yang tak faham, yang lemah kefahamannya sama dengan lafaz Ainallah yang Nabi tanya kepada Jariah. Al-Qurutubi nak kata bahawa lafaz tu sebenarnya dia tak sesuai untuk rata-rata orang. Dia hanya sesuai untuk selamatkan akidah orang yang ada slow sikit. That means you going around asking Ainallah, Ainallah, Ainallah ni as if you are saying that everyone is stupid. Si so, semua orang low IQ. Lemah kefahaman. Itu bukan akidah rasmi sahabat-sahabat Kalaupun kita terima lafaz Ainullah itu Seperti yang saya kata kita tak tolak Kalau kita terima Ainullah itu Yang Nabi tanya kepada jariah itu Khas untuk jariah itu sebab dia slow IQ level dia rendah Ataupun dia tak faham bahasa Dan percakapan dia pun tak clear So nak selamatkan dia daripada mentaktil sifat Allah Sebab mungkin minda dia tak boleh terima Sesuatu yang tak wujud di dalam tempat Di luar tempat Kan orang awam bila dengar first time dia Apa ni? Tak ada di dalam alam, tak ada di luar alam Sedangkan itu yang benar Tapi kalau you say that to certain people They may reject God So Al-Qurtubi kata Sebab tu Nabi guna lafaz an Allah Sama juga dengan Allah syakhs Walaupun ada problem sikit dengan terma tu Tapi sesuai dengan level minda dia So you nak main an Allah, and Allah, and Allah ni Okay, tapi tu level orang Low IQ orang yang kusur faham kefahaman dia ada lambat rendah biar tak ada masalah kan tak sama tak sama kita nak jelaskan kepada budak Allah bukan di luar alam bukan di dalam alam it's not easy but it's not I'm not saying that they cannot understand they can macam saya eksperimen dengan anak saya sendiri saya kata Allah you rasa Allah kena tunggu ke? Besok lusa kan. Semalam Allah buat apa kan? Of course lah first time dia orang kata mestilah kan. Sebab to them the conception is semua benda ada dalam waktu. But when you tell them but time also Allah create. Allah create time. He is creature. Takkan he is bounded by his own creature. Ah they can start thinking already. Oh betul juga. Kalau begitulah time, begitu juga space. They can understand. It's not impossible for them to understand. Kecuali kalau sangat low IQ. Dan dia akan apa ni? Aku tak boleh faham apa ni. Ha, kalau abang ni dia mesti boleh faham. insya <laughs> <laughs> So ini pandangan Imam Al-Qurtubi. Uh, jadi dalam keadaan uh, Kapten Hafiz nak uh, soalalah mengkritik pendirian saya dia lebih mengukuhkan lagi pendirian kami. Uh, Kalau pun kita terima lafaz Allah itu tapi untuk orang yang betul-betul susah nak faham. Uh, untuk selamatkan diri daripada taktil. Untuk selamatkan diri daripada reject. Faham? That means there is not the official uh, apa way to ask someone's iman. The official way is to have syahadah That's why kita terjihkan makna syahadah. Dan kita terjihkan makna syahadah bukan main riwayat saja. Tu yang saya sedihkan bila tengok Ustaz Salman punya respon, sahabat-sahabat salafi kita punya respon, semua fokus berriwayat. Hmm. Dirayah dia lupa nak tekankan. Dan sahabat-sahabat yang tengok ni pun mungkin kadang-kadang terlepas pandang benda tu. Di rayah tu. Saya jelaskan bahawa lafaz syahadah ni Rajih sebab dialah yang diamalkan sepanjang sejarah Salaf dan khalaf Salaf dan khalaf tidak amalkan ayat Allah Untuk tanya iman orang Sepanjang sejarah salaf dan khalaf bertanya syahadah Atash hadin, atash hadin, atash hadin Betul tak? So dari segi amal Mana yang lebih rajih? It's very clear Yang lebih rajih adalah lafaz syahadah Bukan lafaz ayat Allah So bila kita jemak riwayat dan kita terjeh makna Betul lah. Betul. Okay. So, kalam Al-Qurtubi ini menyokong pendirian kita sebenarnya. Dan saya tak pernah menolak lafaz Ain Allah. Eh. Jangan salah faham. Kita mentarjihkan makna. UND beza dengan Uthaymin. Syekh Uthaymin. Sekarang ni UND berbeza dengan ulama' syairah. Maka bolehkah kata mereka sesat dalam isu ni? So, dia nak gunakan sebab tadi bila Syekh Usaimin salah saya kata sesat. So kata sekarang ni ustaz tak sama pendirian dengan ulama Syairah, adakah ustaz bagi nak kata mereka tersesat? Saya kata tak, pendirian saya tidak berbeza dengan mereka sebenarnya. Hanya tambahan perincian saja. Uh. pendirian Syekh Salih uh, apa Syekh Zahid Kautsari pun kalau kita tengok dia tidak jauh. Dia hanya penambahan perincian sah, penambahan perincian sahaja. Okey. Adakah pendirian bahasa isyarat yang ini diasaskan pada Syekh Zahid Kautsari? Ya betul. Dan dia juga disokong oleh Dr. Hamzah Bakri, Syekh Dr. Nizal bin Ibrahim. ini bukan orang-orang biasa. Ini dua-dua ulama' Hanafi terkenal zaman kita ni. Mazhab Hanafi. Syekh Zahid Qasari adalah uh, ulama' kalam dan juga ulama' hadis. Mazhab Hanafi. Uh, dia ni selevel dengan Syekh Mustafa Sabri. Kalau nak tahu. Uh, dia orang pun ada ada exchanges juga antara Syekh Zahid dengan Syekh Mustafa Dia orang ada perbeza pandangan berkenaan dengan qadar dan qadar. Uh, tetapi dalam isu ini, dia orang sepakat So Dr. Hamzah Bakri juga menyokong pendirian uh, apa uh, bahasa isyarat ini dan juga Sheikh Dr. Nidal bin Ibrahim. Sheikh Dr. Nidal ni dikira sebagai Hanafi Saghir Dia imam Hanafi kecil dekat Syria. Uh, that means dia memang rujukan besar mazhab Hanafi. Uh, jadi ini bukan saya petik dari kepala otak saya sendiri ataupun daripada Sheikh Zahid Kausari seorang sahaja tetapi ada sokongan daripada ulama-ulama uh, lain dan juga dia selari dengan pegangan uh, ilmu hadis ahli sunnah wal jamaah asyairah as al-maturidiyah. Nah, kita lihat uh, para ulama ataupun pakar-pakar hadis asyairah as Maturidiyah belum ada yang bangkit kritik lagi. Kan uh, tak ada masalah kalau dia orang bangkit kritik. Tapi saya yakin dia orang tak ada masalah dengan teori ini sebenarnya. Eh, kalau dia nak kritik awal-awal dia nak kritik dah zaman Syekh Zahid Kauthari, uh, uh, zaman Hasan al-Saqaf dah begitu tak dengar Okey. Betul atau tidak UND minta tesis Ustaz Salman? Ya betul. Kerana bagi saya saya minta so fair. Sebab dia tahu hujah saya dah. Kan? Kita dah bentang berapa session dah. Kan? So bila dia nak download dengan saya, of course saya tanya. What is your position? Kan? kan? Kalau you ada tesis, share, dan dia tak ada masalah apa untuk bagi. Dan saya pelik kenapa Captain Hafiz uh, uh, see this as a problem. I'm not sure. Kemudian dia tanya, betul atau tidak ustaz ambil manfaat daripada tesis? Betul. Betul. Dan adakah bila saya ambil manfaat, saya mengubah pendirian saya? Tidak. Pendirian stays. Just kesilapan fakta satu dan dua itu kita ubah. Ada masalah. Ustaz Salman pun mengaku bahawa sanat apa, Abdul Habi itu, kita jumpa, dia tak jumpa. Dan dia, dia ucap terima kasih. Fine lah. He's gentleman enough to say thank you dalam dia punya ulasan baru-baru ni. Adakah oh tu Ustaz Salman mengaku dia tak jumpa? Adakah saya nak besarkan kata ah oh, tu? Benar-benar. <laughs> Itu tidak mengubah asas hujah dia pun. Kan? Walaupun klaim dia salah, awal dia kata Zahbi tak ada sanad tu. Saya buktikan ada sanad tu. Kan? Adakah kita oh dah salah dah ni? Oh, dia tak tahu hadis ni. Kan? Macam baru-baru ni kan ARG kritik uh, Ustaz Salman kan. Ustaz Salman kod daripada Imam Syafi'i. Imam Zahabi kata quotation tu sanad dia lemah, dhaif, wahin. Do we want to play this game? And say, Ustaz Salman pun tak tahu hadis. Kan? Asyairah jangan petty macam tu please. Kan? Petty ke awak-awak ni? Tak, kita tak petty. Kita boleh kalau nak main game tu? Boleh, boleh. Sangat boleh nak main game tu. Kita boleh korek video-video Ustaz Salman yang silap. Kesilapan-kesilapan dia yang silap. Boleh. Tapi itu tak gentleman. Itu childish. Dan untuk rumuskan Ustaz Salman tak tahu hadis Sebab kita boleh senarakan salah-salah ni -salah Dan boleh saja buat video lima kesalahan Ustaz Salman Dan akan ada orang yang percaya Tapi itu tidak jujur Itu tidak jujur Sebab kesalahan dia itu tidak mengubah dia punya hujah asal dia The main structure tak berubah Dia macam you buat bangunan Ayah ada silap sana silap sini Tapi it doesn't mean your whole building is demolished No So betul saya ada manfaat daripada dia isu hadis Atak uh, Mursal Atak saya awal ingat itu Atak bin Nabi Rabah rupanya Atak bin Yasar fine but the main argument still sense tapi yang jenis ini yang tak tahu ni ah, hang dah mengaku tak tahu hadis kan <laughs> bila masa sing mengaku sel inna wa inna kita tak boleh salahkan orang lah kan that's what they get kan bila kita kata ya yeah, saya mengaku salah benda ni dia terus buat rumusan kan dah mengaku tak tahu hadis dia tak tahu beza mengaku kesilapan pada fakta dengan mengaku saya tak tahu hadis. Tu dah mengaku bukan pakar bidang dalam soalan itu, itu di luar kemampuan keilmuan saya. Jelas tak ke tak clear sahabat-sahabat? Sorry lah saya nak kena jelaskan beri lagi saya, sebab ada pihak yang tak faham dan saya tak of course saya menolak bila orang kata kita tak tahu hadis kan dan kita kena defend. Dia kata kita tak tahu hadis supaya dia boleh reject kita punya ilmu nas. Ya, so, dia nak kata kita ni kalam je kita tahu dan akal-akalan saja eh, itu tak betul itu tak betul sambil tu saya nak advertisement sikit uh, Habib Ali Bakir kan <laughs> akan buat satu sesi santai terbuka uh, saya jemput sahabat-sahabat untuk join sekali saya not in town saya minta maaf kalau ada saya akan join sekali saya akan post session silang kalam ni kita sembang santai bersama dengan Habib Ali tetapi sayangnya saya tak saya tak dapat join sahabat-sahabat boleh pergi sahabat-sahabat salafiyah yang ada soalan-soalan tentang kalam boleh tanya Habib Ali Bakir punya pengetahuan tentang kalam of course jauh lebih baik daripada saya kan uh, kita post pasal Habib Ali Bakir tengok komen-komen yang keluar cuba pergi Facebook saya tengok komen-komen yang keluar tiba-tiba gengnya Hanana <laughs> ha, kuburi dia tak tahu, kan? kan? Dia, dia tak, ambil tak ambil tahu Habib Ali Bakir ni ha, dia <laughs> duduk hentai Ibn <benar> <laughs> Arabi kan? dan Habib <laughs> Ali Bakir ni adalah mutakallim dia adalah murid kepada Syekh Sa'id Kan? Uh, jadi but that's dia. Just... <laughs> garam adalah garam, memas adalah lemas. Betul tak? Ha. Nak buat macam mana? So, okay. minggu depan tak ada session yang Ustaz? Ha, tak ada session. Okay. Tak ada cuti, eh? Ha. Ya, kena transfer bagi session lain. <laughs> oh, okay. Okay. ok. Ya, ya, ya. Jadi, habis Ya, ya dia elit nama Ha, dia ya. Yeah, <laughs> dia jenis yang nampak habis dia terus dia melompat kan. Yeah. <laughs> tu tunjukkan dia ni kopoh kan. Kopoh. <laughs> Dan usah kopi apa dia kat dalam komen tu betul. Ha, like we can expect kan. Yeah. Sorry to say kita letak sesuatu kita akan tahu apa yang akan datang kan. Yeah. Kita letak air gula semua akan datang kan. <laughs> <yeah. laughs> yeah. Kita tahu apa yang siapa yang akan datang. Apa dia? Second statement tu apa? Tak apa, tak apa You faham, I faham Now Betul atau tidak? Okay Adakah tesis itu yang menjadi fokus untuk dibicarakan? So, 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 Seolah-olah macam kata Hafiz Tak happy Sebab saya ada masukkan isu lain Bukan isu lain pun Apa isu lain yang saya masukkan? Itu semua berkait dengan isu hadis jariah Contoh Saya bawa isu Ibn Taymiyah tu kan Yang akal dengan akal Sebab apa? Aduan orang dakwa Allah dekat atas tu adalah fitrah Siapa tak pernah dengar kat sini orang cakap macam tu kan? Eh? Allah atas langit fitrah, fitrah kan? Eh? So saya respon lah, saya kata ni bukan fitrah. Lepas tu Ustaz sama ada kritik kalam Imam Ghazali dalam tesis hadis jariah dia tu yang berkait dengan isu ini. Maka saya respon lah. Jadi saya pelik kenapa Kapten Hafiz anggap berdiri luar topik. Mungkin Kapten Hafiz ingat ini perbahasan tentang sanat sajalah, riwayah sajalah. Dirayah tak ada bahas, kah? they emphasize on uh, on the, the, riwayat takut. sahaja tak dia takut okey ingat dia, dia kata aku ingat uh, topik pembahasan kita adalah uh, topik pembahasan kita adalah merungkai per -percanggahan, percanggahan hadis jari yang hadis betul jariah. betul and then dia kata uh, sebab tu dia kata bila ustaz uh, kritik tesis uh, ustaz Salman lepas tu dia, uh, dia kata tak kena tak kena dengan tajuklah kan ha kita bincang kita kita bincang dialognya pasal uh, percangan yeah. Adi kenapa nak pergi kritik uh, Tessi Ustaz Salman okay. pula Tesi Ustaz Salman pasal apa? Ha, okay. <laughs> Tesi Ustaz Salman pun pasal percangan dalam Adi Hijriah sebab tu mereka mencadangkan topik itu Ustaz Salman pun sedang nak tarjihkan dia buat tarjih dan dia ada buat jamak sikit bagi beberapa riwayat sebab memang ada penyanggahan, Memang ada itiraf, Ustaz Salman pun mengaku Dalam sebahagian riwayat Haris Ada itiraf, Bagi yang dengar betul-betul Ada banyak benda yang Ustaz Salman kata Saya pun kata Dan saya kata dia pun kata benda tu ha. Kemungkinan pun dia, dia kata juga Kalau awak nak tahu Ustaz Salman pun kata bahawa Kemungkinan yang besar Dia adalah kisah yang berbeza Dia tak kata pasti Dia tak kata katai Tapi ada tak Dua orang troll dia Apa ni kemungkinan-kemungkinan ni kan Haa Sama saja. Cuma, saya boleh terima kalau dia kata kemungkinan saya tu lebih kecil kemungkinan dia. Tak ada masalah. Fine. Bagi kami, kemungkinan ini lebih besar sebab berdasarkan amal, dia berdasarkan sanat, riwayat, lebih kuat. Saya kata, berdasarkan amal, kita lebih kuat dekat sini. Di rayahnya. It's fine. Stay with kemungkinan. Kalas. Bahagian semut-semut ni kita tak tahu Semut-semut <laughs> yang apa? Kalau semua bergerak takkan Allah tak bergerak kan? <laughs> dia tak tahu. dia uh, dia don't know the intricacies of these things. Uh, eh, saya pelik benda tu jadi isu yang dia mainkan. Kalau saya jadi dua orang, ada isu lain yang saya boleh mainkan ke atas diri saya. <laughs> <laughs> Tapi saya pelik. Saya pelik dia ambil benda tu. Uh, sebab bagi saya itu you can catch the foolish ones you should target the smarter ones. And there are ways for you to get the smarter ones. But maybe they go for numbers, right? Tak apa lah. We go for the smart ones. We go for quality, not quantity, brothers. Tengok ni. Sikit je ni, tapi quality, Masya Allah. Kan? Kejap, kejap, eh. Saya janji nak habis ni. Adakah ia berkaitan Allah atas arash atau Allah dan fitrah manusia ini keluar tajuk? Saya tak setuju ini keluar tajuk. Ini jantung tajuk ni. Kan? Dan saya tak setuju isu asalnya adalah tentang hadis jariah pun. Isu ni tentang isu takwil. Lepas tu saya cakap tentang hadis jariah. Dia orang tak setuju dengan penyampaian saya tentang hadis jariah. Latar belakang tu janganlah separate terus. Jangan you pull the context out of the discussion. Tak boleh. thank you for the comment and thank you for saying it like that. Okay. Terima kasih. Saya pun nak cakap macam tu sebenarnya tapi ini... Okay. Lepas tu Captain Hafiz cakap, adakah thesis ni tersebar umum? Saya cakap, apa relevan benda ni? Ia akan dipublish. Ustaz Salman akan publish benda ni. So, tak kisahlah saya reply sebelum dia publish ke, selepas dia publish ke what's the problem? Kan? Kita dah dapat manfaat daripada uh, tesis dia. Kita pun dah betulkan sedikit selah tesis dia. The manfaat is there already. Saya tak pasti apa yang Captain Hafiz isu uh, isukan sebenarnya. Adakah satu etika profesional kritik dalam dialog patut kritik secara tertutup dia kata. Kesilapan Ustaz Salman dalam tesis itu patut kritik secara tertutup. Hmm. Help me understand this. Dia okay, sangka baik, sangka baik Agak-agak apa? Apa sebenarnya yang Kapten Hafiz nak sampaikan? Dia, dia kata Dia kata sebab Ustaz sama pun share kat Ustaz Eh Tapi dia share tu sebab nak dialog okay. Kan? Okay. Dia kata Adakah uh, TC Ustaz Salman ni Dipublish Eh, sorry Adakah satu etika profesional Untuk kritik Dalam dialog Kritik uh, TC Ustaz Salman tu Dalam dialog kalau gitu pun Ustaz Salman tak boleh kritik Saya menggunakan dia punya tesis Dalam dialog tu Betul tak? So dia pun publikkan dia punya tesis Yang dia sampaikan semua tu Ada daripada tesis dia Kalau awak nak tahu Dia bagi 약간... saya right untuk kongsi dengan Ada orang tertentu Dia kata macam ni Ustaz Because you attain the thesis Ya uh to we ustaz ustaz zaman and then you cannot contain you rasa ustaz salman share dengan saya untuk apa sebenarnya untuk dialog kan dan saya tengok ustaz salman tu tak permasalahkan isu ini kan kalau ni melanggar undang-undang ke Boleh melanggar profesional dekat mana tu melanggar etika profesionalisme Dan bagi saya dakwaan uh, Kapten Hafiz bahawa ia tidak beretika itu yang tidak beretika sebenarnya. The claim itself is unethical. To say what I did is unethical. Ha, itu saya tak boleh disegini. Kali ni dengar tone Kapten Hafiz dia lain sikit. Nah, pun lain, lain sikit. No problem, no problem. Okay. saya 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 ada Ustaz Kuria untuk sangat baik. Ya. Yeah. Saya ada dua lah sangka baik saya kan Yang pertamanya sangka baik saya Kenapa dia nampak ustaz macam tu Dia tak bagi disclose benda tu sebab uh, Pada awalnya dia, dia, Ini menurut Sobri eh Kita ikut Sobri lah Sobri yang cakap benda ni uh, apa Ustaz Salman beri pada Ustaz Adalah untuk tujuan untuk Ustaz sedar diri lah, Bahasanya kepincangan Ustaz dalam bab, bab hadis tu uh, kan, Tarik handbrake sikit Maknanya bukan untuk dialog sebenarnya Uh, situ Ustaz salah faham menurut Sobri lah kan. Sobri kan juru cakap Salman. Uh, so, so menurut Sobri saya ikut apa yang dia cakap. So itu satu sangka baik saya lah. Untuk backup. Ni saya tengah backup uh, apa captain lah ni. Okay yang keduanya sangka baik saya. Mungkin dia orang, uh, mungkin mereka ni bersangka Ustaz uh, ni macam seolah-olah seolah bocor kot. Bagi kat semua orang ke apa kan. Benda tu macam tak ada etika ke apa kan. Uh, bagi saya macam tu lah tapi tu saya so, sangka buruk lah apa saya nak buat dalam dialog kan sebenarnya tu saya tak faham <laughs> kan I'm dialoging with him and I know his arguments but I cannot speak about his arguments Ah, that's ridiculous lah sorry to say lah it's a ridiculous uh, thing kemudian lepas tu saya ada pelik sikit bila Captain Hafiz sebut Wah bagus Ustaz Salman sebab Ustaz Salman bagi tesis dia. Kalau orang lain pasti akan bagi alasan bohong. Kan? Alasan ni bukan his verbatim words eh. Dia akan bagi alasan macam-macam PDF hilang lah apalah. Takkan kita nak share kot. Dia kata macam tu. So maksud dia, kalau Captain Hafiz dekat tempat Ustaz Salman, dia akan buat alasan ke? PDF saya hilang, terdelete. Why you say such things? Is that honorable? Yeah. Kalau tak nak bagi, cakap tak nak bagi. tak payah nak bohong. Kan? So, kalau Captain Hafiz nak kata orang lain macam tu. What makes you think that you have the right to judge other people? Kan? Orang lain tak akan bagi punya. Orang lain akan bagi alasan. What makes you think that people are like that? Kalau saya kata Pak Salman, saya akan bagi tesis saya. Sebab kita nak dialog. Dan bagi saya, Ustaz Salman gentleman enough lah to give. Kan? Dan kalau dia tak bagi, akan jadi isu lah kan akan jadi isu sebab kenapa nak sembunyikan argumen je kan? Eh. kemudian dia kata bahawa okey ustaz kata Ibn Taymiyah cakap benda yang sama dengan Imam Fawdi dan Razi tentang dalil akli dan dalil akli kalau bertembung tapi dia tanya saya tapi ustaz jelaskan macam mana dia orang punya conclusion boleh berbeza senang je sebab Ibn Taymiyah tak buat apa dia cakap dia tak konsisten dengan apa dia cakap ok dan dia juga tidak mengikut disiplin akliah yang betul-betul ketat pendirian yang cacah marba bercanggahan sebab tu sebab tu dia punya rumusan berbeza He, dia tanya, kenapa timbul isu literal, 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 tajuk ni dialog, dialog ni tajuk apa soalan saya, kenapa nak elak daripada isu tu, ini soalan saya Saya dah I'm just uh, Broken record lah Repeating myself uh, Saya sangat Pelik kenapa Captain Hafiz tanya soalan-soalan macam ni Bagi saya Dia boleh tanya soalan yang lebih padu Tapi Soalan-soalan macam Dia soalan macam Saya lari tajuk Bagi saya not, Tak ada satu pun Saya lari tajuk pun semaya Sebab kita bahas tentang Riwayat Dan dirayah. Jadi riwayat dan dirayah. Macam mana saya nak buat Tarjih makna Kalau kita tak bahas Tentang Mana dan maksud hakikat dengan majas literal tak literal ni kan makan aina tu literal ke tidak betul tak takkan kita nak elakkan isu ni ha, ini ini statement perkataan hafiz yang paling keras ini paling keras dia kata, ustaz ada masalah ke dengan Allah dan Rasulullah Ustaz tak ada adab ke kepada Allah dan Rasulullah? Sebab Allah dan Rasulullah yang cakap tiga kenyataan itu. Tiga kenyataan apa? Allah ada kata Aku turun ke langit dunia literal Dr. Hafiz sama tambah, tambah ke apa Allah cakap dengan Nabi cakap ni sekarang ni? Allah dan Rasul ada kata ke? Eh, Nabi ada kata ke? Allah di hadapan orang surat secara literal Siapa yang tambah perkataan ni? So kami bukan mengkritik Nas Wahyu Kami mengkritik kalam orang yang kata literal, literal, literal So macam mana lah Captain Hafiz boleh conflict these two things? Sampai boleh tanya saya soalan macam ni. Ustaz ada masalah dengan Allah dan Rasulullah lah. Hmm? What kind of question is this? Berat. Ustaz tak ada-ada kepada Allah dan Rasulullah I lah. I'm questioning you guys me nonsensical statements yang literal, literal, literal. Itu yang saya question. Bukan apa Allah Rasul kata. Allah dan Rasul tak pernah kata literal, literal, literal. Kalau ada tolong bawa Quran mana Captain Hafiz baca? Hadis sahih mana yang Kapten Hafiz baca yang ada perkataan literal kat dalam tu? Secara hakikatan, mizatihi, bawa orang kritik kefahaman si Ustaz Kopiah ni yang kata literal-literal-literal ni. Literal, literal eh. Yang Kapten Hafiz pergi tanya saya, adakah saya ada masalah dengan Allah Rasul ni? Apa hal? This is a very misleading question. Eh. Uh, Not of your caliber, Kapten Hafiz to ask this kind of question. <coughs> hmm. Saya disappointed a bit dekat sini bila dia tanya macam ni. Bagi saya kat sini, Kapten Hafiz koyak. koyak rabak dalam bab ni Bab bagi saya ni soalan yang tak patut ditanyakan kepada saya Sebab kita bukan persoal nas Kita persoal kefahaman you all Yang menambah-nambah apa yang Allah dan Rasul tak cakap Bid'ah yang you all tambah-tambah pada tu Allah tak kata literal, you kata literal Zatihi, Allah tak kata kamu kata zatihi That's what we are talking about Saya harap Captain Hafiz tak terkesan lah dengan Ustaz Kopiah. Nah. Hmm. Kalau dia ingat dia punya apa composure dulu okey. Tapi why kenapa keluar soalan macam ni? ini dalam ni terdapat accusation sekali sebenarnya. terdapat indirect accusation yang bahawa kami tidak ada saya tidak ada adab dengan Allah dan Rasulullah dan saya ada masalah dengan Allah dan Rasulullah. Ooh. Make muhasabah, Captain muhasabah make taubah if you need to and apologize if you need to Kemudian ditanya, kenapa Ustaz guna istilah literal dalam bahasa Inggeris dan bukan bahasa Arab? ke okay, ada yang tanya kenapa tak guna saja lafaz hakikat kenapa tak kata saja ni hakikat lughawiyah ke urfiyah ke syar'iyah ke zahir ifradi ke zahir tarkibi ke saya dialog kalau kita boleh buat orang awam faham sekali kan bagus dan soalan saya tu dia tahu apa saya tanya dan orang awam pun boleh faham apa yang saya tanya dan bila saya kata literal dengan maksud yang bukan figuratif berlawanan dengan majas dah menyelesaikan sebenarnya dia dah tahu which one I'm talking about of course it is apa kita kata hakikat hakikah uh, lurawiyah lah yang saya maksudkan hakikah lurawiyah ni apa the first meaning yang diletakkan untuk satu perkataan bila perkataan tu dicipta macam singa apa perkataan pertama binatang tu kan bukan orang yang berani orang yang berani datang kemudian sebagai majas So bila sebut literal berlawan dengan figuratif, of course it refers to hakikat lugawi. lah. Dia tak tanya which one, which one, which one. You know I'm pointing to which one. Dalam ulasan pun Ustaz Salman ulang lagi sekali. Dia nak maksudkan yang mana satu? Dia nak maksudkan yang mana satu? Bila saya dah kata berlawan dengan majas, dia dah dikhususkan dah sebenarnya. Of course I'm not talking about hakikat syariah. You tahu hakikat syariah apa benda? Istilah-istilah syarak yang telah diberikan makna baru oleh Islam. Macam solat. Solat asal doa Dari segi bahasa Tapi boleh sebut solat hari ni Kita tak faham sebagai doa Kita tahu sembahyang So itu dah jadi hakikat, lukau, eh, hakikat syariah Ada hakikat dipanggil sebagai urfiah Literal secara budaya Literal secara budaya ni apa? Salman bagi contoh yang mudah lah Bagi saya tu contoh yang baik Daging, kita pergi pasar beli daging Walaupun boleh termasuk daging ikan Tapi kita tak panggil daging ikan sebagai daging Betul Jadi itu dah jadi literal secara budaya. Bila aku tanya Allah turun ke langit bumi, apa cerita nak masuk kepada hakikat urfiah pula? Apa cerita nak masuk kepada hakikat syariah pula? Ada ke dalam syarak di define turun Allah tu apa? You guys can understand, isn't it? It refers to of course hakikat lugawiyah yang awal tu literally turun turun seperti yang orang awam faham dia pun ulang seperti orang awam faham you know what I'm talking about come on you know you guys know what I'm asking but trying to hide behind complexity of istilah we know this game we not new in this kita tahu tapi it's either honourable or dishonourable saja. orang awam of course tak perasan tapi kita tahu dalam hati saya come on yeah. Sebab tu saya senyum Saya cakap, come on. Yeah. You know I'm asking you. Tapi you tak nak jawab soalan ni. Better you cakap you tak nak jawab. You tahu which one I'm pointing to. Okay. Kalau bawa isu, ni Zahir Ifradi ke Zahir Tarkibi? This is not asing bagi kita. Saya pernah jelaskan dalam kuliah. Beza, ini ini pendirian Ibn Taymiyah. Yeah. Bagi Ibn Taymiyah, there is no such thing as Zahir Ifradi. Zahir Ifradi ni apa? A word by itself has no meaning word only has meaning in context. Contoh, awak cakap singa. Dia tak ada makna zahir. Bila sebut singa without context, you tak boleh kata dia merujuk kepada binatang atau orang yang berani. Not this, nor that. So there's no literal meaning of singa secara ifrat, secara sendirian. Tapi ada zahir tarkibi. Tapi bila dia dalam konteks, in a full context dia ada makna yang clear dia ada makna yang clear so saya tanya Zahir Ifradi ke Zahir Tarkibi adakah saya tanya turun tanpa konteks kan saya tanya Allah turun 2 3 malam ke langit bumi itu kan ada tarkib dia itu kan ada konteksnya jawab je lah Zahir ke tidak literal ke tidak Allah turun ke langit bumi supaya orang orang faham kan kena trap kat ke situ ngaku je lah dia kena trap ngaku sajalah manhaj you tak boleh jawab soalan ni don't play around the bush yeah. of course lah like Zahir Tarkibi bukan Zahir Ifradi I'm not asking you one word ha, singa literal ke tak literal you I ask that question turun literal ke tak literal I give you the full context Allah turun 2 3 malam ke langit bumi Allah berada di langit bumi ke tidak dia kata tak ada kan tapi dia kata literal cuba tanya orang awam tengok dia orang pening ke tak saya macam nak buat interview, I'll go street interview, tanya orang. Tanya orang bukan Islam. Jangan tanya orang Islam, tanya orang bukan Islam. Just short interview ya, yeah. tanya 20-30 orang. <laughs> God says that he will come down to the uh, earthly sky. Two-thirds of the night. Literally. But he's not there. <laughs> Tengok apa orang cakap. Confirm dia orang tak Oh okay yeah That make sense <laughs> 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 Dia kata Wait a minute yeah. Betul lah Nak orang awam kan Okay InsyaAllah lah satu hari kita buat eksperimen tu Tapi kena jujur lah Jangan prepare people for the answer yeah. Tanya secara spontan Ask them Does this make sense God literally At the earthly sky He descended to the earthly sky But he's not there They will say oh, That's not literal then That's not metaphorical then itu yang orang awam faham. Itu yang bahasa normal aja kita. Ada soalan? Soalan saya pasal uh, pasal apa? Fitrah fitrah kan seorang kanak-kanak kan yang mengatakan Allah ni di atas. Um, actually saya buat, ada buat eksperimen juga sebenarnya kan? Satu Dan yang keduanya Dengan anak-anak saya yang, yang belum belum balik lagi ya. kan? Belum berakal lagi bagi saya yang Betul minyak. lah tak ada indoktrinasi sebelum tu eh? Ah ha, Dia dia tak ada pun Automatically terus cakap dekat atas apa okay. Faham tak? Macam yang diorang ni. Sebab saya, saya waktu saya follow Salafi, saya banyak tengok ceramah Dr. Khalid Basalamah. Kan? Saya, selalu, saya main minat sampai sekarang, saya minat lagi. Saya cakap tu ter terang. Mungkin ada yang pelik orang mana boleh campur-campur itu masalah kau oranglah boleh apa aku. <laughs> kan? Kan? I like that. Ha, tapi yang saya nak cerita sekarang pasal apa saya masih hormat dia lagi kan beliau lah tapi hmm. uh, saya tak setuju lah bila saya buat eksperimen tu sendiri dan itu yang bila Ustaz sebut pasal fitrah dia orang cuba buktikan dengan kata-kata kanak-kanak kita tak setuju lah sebab kanak-kanak kekal kanak-kanak kan macam Ustaz pernah cakap dalam session sebelum ni Makin meningkat dewasa Kita makin belajar kan Otak kita makin boleh terima benda-benda kompleks Sepatutnya korang grown up lah kan Bukannya orang kata Korang masih kekal pada tahap kanak-kanak tu lagi ha, Sebab kanak-kanak dia ni berapa macam-macam Dia wishing at the star pun ada kan Tengok star make a wish pun ada juga Gantung pada apa yang diajar pada dia Pada mana persekitaran dia Macam saya, saya tak tak pernah lah Dedahkan dia orang depan lagi kan Mungkin banyak tengok uh, syairah punya ke apa lah. Mungkin jadi lain ke. Kita tak tahu kan. Tapi environment lah. Semua tu kita kena ambil faktor-faktor tu. Sebelum kita nak uh, claim. Seronok-seronok claim dan syok sendiri lah. Yeah. Kan. Uh, itu saya nak bangkang Bab fitrah ni. Sebab saya dulu antara yang follow lah. Salafi-salafi ni. Uh, mungkin ada yang marah. Mungkin eh lah kena syubah anak uh, ahli kalam kan. Lah. Itu masalah dia lah. Bangkangan ni terima dengan baik. <laughs> okay. Uh, kalau nak sebut fitrah tentang Tuhan ni. Macam saya kata tadi. Sifat-sifat asas Tuhan tu. Itu fitrah. Tanya budak-budak akan jawab. Okay. Kalau ada Tuhan, tanya dia, Tuhan ni kuat ke tak kuat? Dia akan kata yang paling kuat. Berilmu ke tak berilmu? Mesti dia akan kata yang beri berilmu. Baik ke jahat? Baik. Itu fitrah. Benda-benda yang bukan fitrah, kita jangan kata fitrah. Kan? Tuhan di luar waktu ke apa ke, itu bukan fitrah. Itu perlu berfikir. Itu perlu usaha akal. Tuhan kat langit ke, Tuhan kat mana ke, itu bukan fitrah. Kan? Sebab kalau mungkin ada budak-budak yang dibesarkan dalam keadaan tertentu, dia mungkin akan kata Tuhan di mana-mana. Kan? Atau Tuhan dalam diri dia. Kan? Itu sesuai dengan fitrah dia. Mungkin dia pernah dengar mak ayah dia cakap. Dan itu lebih sesuai dengan fitrah dia. So fitrah ni tak boleh kita jadikan kayu kok. Ya? Baik, ada soalan lain? Kalau tak ada, saya nak sentuh sedikit berkenaan dengan kaif ni. Sebab soalan, antara soalan terakhir saya adalah mana bukti bahawa kaif ada tapi kita tak tahu kaif? Ada tu. <laughs> apa? Ini figuratif ke apa? Eh, tak Zahir Tafri ifradi ke apa? Tarkibi. Ya <laughs> Okay. Yang menariknya Ibn Taimiyah dekat dalam dia punya majmuk fatwa. Maju Fatwa ni bukan Imam eh, bukan Ibn Taymiyyah yang kumpul ya, orang lain yang kumpulkan. Tapi dalam dakwaan dia tentang isbat kaif tak isbat kaif ni, dia dia mengiyakan apa yang kita cakap. Saya bacakan apa statement dia. <tuh> Diriwayatkan daripada Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kata bila masuk ayat-ayat sifat ni, "Aman tu bima ja'a 'anillah" Aku beriman ke apa yang datang daripada Allah wa bima an rasulillah ala muradi rasulillah. Itu penting. Aku beriman dengan apa Allah kata, apa Nabi kata berdasarkan apa yang Allah dan Nabi inginkan. Kenapa dia perlu cakap macam tu? Kalau kita boleh faham. That means dengan apa yang mereka nak aku faham. Bukan apa yang aku rasa aku faham. Muradillah dengan apa yang Allah Subhanahu taala inginkan. Kemudian wa alimu dan mereka tahu, mereka ni merujuk kepada salafus soleh Ibnu Taimiyah kata, mereka tahu annal mutakallima biha sadiqun. Mereka tahu yang bercakap nas-nas dia -nas adalah jujur, benar. La syakka fi sidqihi saddaquhu Mereka tak ada ragu bahawa mereka bercakap benar, maka mereka membenarkannya. lam ya'lamu haqiqata ma'nah. Dan mereka tak tahu hakikat makna dia Itulah yang kita cakap Tapi dalam statement lain Bintang kata No kita tahu makna dia apa Kali saja kita tak tahu Dekat sini dia kata Salafus Salih mengakui Nas tersebut Tapi mereka tak tahu hakikat makna dia Fasa katu amalam ya'lamu Dan mereka diam tentang apa yang mereka tak tahu Maksudnya mereka tak tahu Certain makna yang sifat ni memang tak tahu Bukan tahu tapi tak tahu kaif Tahu makna tapi tak tahu kaif. Tak, dia tak tahu makna. Dan apa? Okey. Wasabatan Muhammad bin Hasan Al-Shaybani murid kepada Imam Abu Hanifah bahawa Imam Abu Hanifah kata ittafaqal fuqaha fuqaha telah bersepakat kulluhum min asy-syarqi wal gharb dari timur dan barat ala iman bil quran beriman dengan quran dan hadis allati jaaha jaa biha athiqat yang diriwayatkan oleh orang-orang yang boleh dipercayai daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan sifat tuhan min ghairi tafsir tanpa menafsirkannya wala wasf tanpa menyifatkannya wala tashbih tanpa mensyibihkan dia faman fassara shay'an minhu siapa yang mentafsirkan sesuatu daripadanya faqad kharaja mimma kana alaihi nabi dia telah keluar daripada apa yang nabi SAW berada di atasnya dan dia telah berpisah daripada jamaah so dekat sini Imam nak kata salafus soleh tak tahu dan tak cakap apa ha? tidak menjelaskan makna dia tidak mentafsirkan pun maksud dia lafaz itu itu yang kita pegang la nazidu fihi dekat bawah sikit dia kata kami tak tambah apa-apa tu jadi tu Allah istawa ala al-ash lah istawa ala al -as, yang tambah ni tak istawa ala literally tu orang tak tambah salah tak buat macam tu ni bintai mias ni mengakui benda ni that means kita tak perlu nak defend diri kita dia dah kata this is exactly what we say but he contradicted himself later he contradicted himself dia kata mengatakan tak tahu makna itu lebih teruk daripada a uh, takwil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebab tu saya kata tadi, Ibn Taymiyah ada prinsip tapi dia tak ikut prinsip dia, bercanggahan. Ibn Qayyim pun ada bawa kalam yang sama. Qaulu Syekhul Islam uh, Muwafiquddin Abi Muhammad Abdullah bin Ahmad Al-Maqdisi Dia kata ila sama'id dunya. Tuhan kita turun pada langit bumi. Dan hadis-hadis yang seumpama dengan ini nu'minu bih, kami beriman. Kami tak tolak, kami tak ingkar, kami beriman dengan dia. Dan kami tidak beritikad bahawa dia sama dengan sifat makhluk. Tetapi bal nu'minu bilafzihi, kami beriman dengan lafaznya wa natruku ta'arrud li ma'nah kami tinggalkan untuk attempting to describe the meaning kami tinggalkan benda ni waqira'atuhu tafsiruhu baca saja itulah tafsiran dia istawa al arsy apa tafsiran dia istawa al arsy apa tafsiran istawa al arsy tafsiran dia adalah dengan mengulang balik statement itu taklah itulah tafful bila tak tahu makna macam nak sebut ada kaif pula <laughs> Kan yeah. Dan kita dah bawa ke langit Imam Ahmad Imam Ahmad bin Hanbal kata Bila orang tanya dia Allah turun ke langit bumi Dua per tiga malam Imam Ahmad kata apa Nu'minu biha Ini diriwayatkan oleh Ini sahih Ini riwayat yang sahih dia beri Imam Ahmad Kami beriman dengannya Dan kami Mengiyakannya La kaif wala ma'nah la ni nafiah tau menafikan tidak ada tidak ada makna tidak ada kaif jauh dengan la na'lamu na ma'naha wa kaifiyatah jauh tau bila sebut tak ada makna tak ada kaif sama tak dengan kita tak tahu makna dan kita tak tahu kaif tak ada makna tak ada kaif maksudnya we don't come into it we don't talk about it Mungkin ada yang pelik tadi kan So Allah sami' kita pun sami' Saya dah jelaskan tadi Dia isyirak lafzi sahaja Dia tidak ada isyirak maknawi Dia tidak ada perkongsian makna Langsung Dia hanya persamaan Lafaz Tapi kenapa dia bagi, diberi perkataan yang sama Kerana Dia perkasian Lawazim dia Lawazim dia sama Sebahagiannya Tak semua sama eh Ada kesamaan Faham eh Tapi hakikat makna dia tidak sama Please understand this Okay. Ibn Uthaimin kata apa? Ada sama. Ada sama sama Allah dengan sama kita, ilmu Allah dengan ilmu kita. Silakan Saya, saya pernah dengar. <coughs> saya pernah dengar ada seorang tokoh Salafi ni lah saya tak nak sebut nama dia. Tapi dia ada kata kalau kita patikan pada laisa kami misli syek tu laisa ka misli syai wa huwa as basir. Ha, itu dah So dia lah. kata memang Tuhan kata dia tak sama dengan makhluk. Tapi cuba tengok ayat selepas tu. Dia kata dia Maha melihat dan maha dengar, Maksudnya bukan tak sama secara total. Ha, uh, dia, ada, dia ada konotasi tu kan. Tahu tak siapa lagi argue macam tu juga? So. Cerita ke? Cerita ke? Siapa? Ibn Arabi? Dia kata, Laisa kami Itu penafian kesamaan. Lepas tu dia samakan kita dengan diri dia. Wahwas sami'ul. Wahwas sami'ul alim. Ahli sunnah faham apa? Ambil lah ayat yang pertama tu untuk menjelaskan ayat yang selepas itu. Laisa kamithli syai' that means sama Allah dan basar Allah pun laisa kamithli syai'. Kalas Kan tu lebih salim kan dari segi konteks dia. Sebab ayat yang pertama tu lebih umum. Sorry, bukan ayat, statement yang pertama. Tidak ada satu pun yang sama dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bahkan kita boleh terjemahkan tidak ada satu yang sama sedikit pun dengan Allah. Laisa kamithli syai'un itu yang kita nafikan syibih dan mumathalah Ibn Husaymin nafi syibih dia, eh, dia isbat syibih tapi nafi mumathalah ada persamaan tapi tak identikal kita dengan kita pun ada persamaan tapi tak identikal so apa uniknya dengan Allah SWT kalau macam tu dengan Allah tidak ada syibih tidak ada mumathalah itu keagungan Allah Subhanahu wa taala. He is a mystery that should be discovered dan nak discover misteri of Allah Subhanahu Wa Taala boleh dengan jalan akal pada dataran tertentu tapi akal tak boleh pergi jauh jauh tu hanya boleh datang dengan ilham daripada Allah Subhanahu Wa Taala di sini datang kita takwa ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala wattaqullaha wa Allah bertakwa kepada Allah Allah akan ajar kamu ini the next level ini bila Allah singkat kasih makrifatullah ayo azah wa makrifatullah bukan takdir agama kita ada tapi makrifat yang kita tentang adalah makrifat batiniah. Tiba makrifatullah ahli sunnah wal jamaah ada dan kita semua kena cari. Kita semua nak kenal Allah dengan lebih rapat. Nak sayang pada Allah dan nak Allah sayang pada kita. That's the most beautiful thing that anyone can request from Allah. Make sure we have that in our passion. Jangan duk kalam-kalam-kalam tapi di sisi itu kena ada. Itu yang akan kawal diri kita daripada melampau. Itu yang akan kawal diri kita daripada over. InsyaAllah itu yang akan membantu kita kawal lidah kita dan sebagainya dan perilaku kita. Jangan lupa tasawuf sahabat-sahabat. Eh? jangan lupa tasawuf, jangan lupa akhlak, jangan lupa ilmu ihsan. Jangan kita sibuk dengan akal, dengan ilmu, dengan naus, riwayat sana riwayat sini, pasal kita lupa ihsan. Anta abdullah ta'innaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu Sebab tu saya kata jalan Asy'ariyah ni dia balance. Dia balance. Dia ada Iman, dia ada Islam, dia ada ihsan Kalau awak ada iman, Islam tak ada ihsan pun masalah Awak akan jadi begitu keras Dan, dan awak akan melampaui batas Kalau ada ihsan tapi tidak ada iman Awak akan jadi bautunia Awak tidak akan ada akidah yang betul Awak ada ihsan, tidak ada Islam nah, Itu pun bautunia juga kan solat apa tak solat cinta pada tuhan tapi tak amalkan rukun kan Lepas tu ada ilmu akidah, tak ada kalam, tak boleh pertahankan akidah dan sebagainya. Banyak lagi saya nak kongsi sebenarnya tetapi saya tidak mahu ambil waktu panjang dah 11 13 minit. Eh uh, macam mana komen-komen? <laughs> ada komen-komen yang bernilai? Hmm. Uh, yang hampas-hampas tu kita pikan saja. Hmm, tak, ada. tak ada eh? Okay, tak apa, tak ada masalah kita kalau ada respon kita terpaksa respon lagi uh, tapi kalau kalau tidak ada kalau tidak ada keperluan maka kita akan teruskan kubrah al-yaqiniat kita dan habis insyaallah ya uh, kita khatamkan dan uh, insyaallah uh, kita give sahabat-sahabat salafiah kita a taste of asy'ariyah Niman manhaj uh, supaya mereka boleh berfikir dan muhasabah dan mengambil apa yang baik insyaallah wallahu alam كتاب التبسم أنت بكفارة زبائن بنيان السورة والعصر بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته